supaya tuan-tuan dan puan dapat uh, belajar something lah ini eh. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang dan salam sejahtera. So bertemu kita lagi dalam uh, rancangan uh, data analisis. So petang ni kita akan bicarakan mengenai um, diskretif statistik sikit. Lepas tu kita akan fokuskan terus kepada inferensial statistik eh. So tadi kita dah bincangkan mengenai um, analyze deskriptif dan explore. Analyze deskriptif dan explore adalah salah satu cara untuk kita uh, produce output yang berkaitan dengan normality test eh. So ini adalah contoh data normality test yang ada. So kita ada beberapa perkara yang kita perlu semak eh yang macam saya kata kita ada uh, kaedah grafik dan juga kaedah statistik untuk so, kita tentukan sama ada data adalah normal ataupun tidak. Okey untuk kaedah grafik ni, oh sorry, untuk kaedah statistik biasanya kita akan gunakan skewness dan juga kurtosis eh. So ini adalah contoh data yang ada skewness dan juga kurtosis. Kalau anda tengok kita ada skewness dengan kurtosis. So cara nak guna skewness dan kurtosis ni adalah basically kita boleh gunakan standard error, kita darabkan dengan 2 ha, bagi skewness dan kita bandingkan dengan nilai statistik yang berkenaan. Contoh macam ni kan. 0.409 ni kita kalikan dengan 2 kita dapat lebih kurang 0. 8 eh. So, 0.8 tu bila kita kalikan dengan 2 dia adalah lebih daripada 0.5. Uh, Oleh yang demikian kita akan justify that the data is normally tabulated eh. Itu kaedah skewness. Okey, kemudian uh, kurtosis pun lebih kurang begitu juga. Kemudian kita ada kaedah yang menggunakan Kolmogorov Smirnov statistik dan juga Shapiro Wilk. So ini adalah dua statistik yang digunakan bagi menentukan um, kita panggil posterior distribution lah. Sama ada data tu Uh, sengit ataupun tak sengit. Eh. So Kolmogorov-Mirnov dengan Shapiro-Wilks, kita akan pastikan SIG ni, significant value ni mestilah um, tidak kurang daripada 0.05. Macam ni, kebanyakan data ni adalah kurang daripada 0.05. Dia ni sangat sensitif dengan uh, dipanggil sebagai um, sensitive to the Uh, sample size. Eh. Uh, so that's why Kolmogorov dan Shafiro kita boleh gunakan uh, tapi nilai dia kalau nak tahu dia normal tak normal dia mestilah lebih besar daripada 0.05. Contoh dapat 0.4. 0.4 tu lebih besar daripada 0.05 kan. So uh, maka data tu kita boleh justify as uh, bertaburan normal. So itu kaedah dia. Eh. Skewness, kurtosis, Kolmogorov dengan Shafiro. Ini empat statistik nature yang kita boleh gunakan bagi data normality untuk kita tentukan data ni normal tak normal. Okey, seterusnya kita akan ceritakan pula kaedah grafik. Kaedah grafik ni ada macam macam lah. Anda mungkin tak hafal semua tapi kalau anda lupa pergi ke analyze, descriptive, explore. Masukkan satu numerical variable, run je. Dan anda jangan lupa letakkan kat situ histogram dan juga normality plot with test. So dia akan bagi semua test-test ni. So kalau anda terlupa, anda boleh nampak ah. Okey, pertama histogram. Histogram ni kalau anda double click pada histogram ni, anda akan berpeluanglah untuk create dia punya dipanggil sebagai distribution curve. Ini biasa kita belajar dulu dia mesti dalam bentuk distribution bell shape yang seimbang eh. Barulah data tu kita kata bertaburan normal. So itu adalah contoh kaedah grafik yang pertama menggunakan histogram. Kemudian kita ada kaedah yang kedua dipanggil stem and leaf, kemudian yang ketiga kita ada detrended QQ plot dan seterusnya kita ada normal QQ plot dan lain-lain eh. Dia ambil masa sikit nak loading ha, Tapi apa-apa pun dia dah bagilah kat sini contoh So anda boleh tengok kat bawah ni kita ada uh, Sorry sorry oh, Okay kat bawah ni kita ada um, Histogram tadi saya dah tunjukkan Kemudian di sini kita ada steam and lift Statement lift ni anda perlu tailing dengan ke kepala lah, eh. perlu Pusing sikit kepala pada bentuk 90 degree kemudian kita akan Tengok dia secara um, Secara ni lah Dia punya statement lift ni kalau anda perasan ya, eh, Saya tunjukkan contoh Uh, lift ni dia menyengit lah kalau anda nak tengok. Sekejap. Okay, kalau estima lift. Okay, estima lift um, sama je lah macam yang anda perasan tadi. Estima lift kita ada data ni. Okay, ni contoh data kita. Okay, ni contoh data tu kan. So, kita akan tengok data tu basically dalam bentuk macam ni lah. Macam apa? Macam uh, dia dalam bentuk Uh, distribution curve yang sengit ah, So anda kena pusingkan anda punya kepala lah untuk tengok dia punya data tu. Okey kemudian kita ada juga data yang ingin kita lihat sama ada normal tak normal berdasarkan QQ plot. So QQ plot ni data ni mesti berada satu garisan pada data yang telah eh pada garisan yang telah disediakan ni. Macam ni dia macam nak ikut garisan tapi dia ada sedikit bertempio tapi still okey. Kemudian kita ada di trended normal QQ plot. Di trended normal QQ plot ni di sini kita akan tengok dia berada pada julat tambah tolak negatif uh, Tambah tolak 0.3 eh Maksudnya ni 0.4 kan Kita ada 0.2 uh, Dia daripada sini lah 0.3 Dan juga 0.3 positif So dia berada pada julat yang berkenaan uh, kebanyakan data kita So macam ni pun kita boleh consider ok lah Walaupun ada yang data sedikit tinggi daripada biasa Dan last but not least is the box plot So ini contoh macam mana anda nak dapatkan data dan juga nak justify whether there is a normal tabulation ataupun not normal tabulation. Kenapa kita nak tahu normal tak normal tabulation ni? Sebab baru kita boleh tahu ujian apa nak pakai. Kita akan ada dua jenis ujian. Yang pertama adalah ujian parametrik dan yang kedua adalah ujian non-parametrik. Okay, non-para. So, non-para ni adalah untuk data yang normal. Okay. Dan juga non-parametrik ni adalah untuk yang tak normal. Tak normal. Okey, contoh yang normal dan tak normal ni kita tengok daripada sini lah kalau saya boleh bagi kesimpulan dia. Okey, kalau kita tengok data ni tadi, um, age adalah normal, salary tak normal, kemudian years of experience pun tak normal. Ini contohlah, ada dua data tak normal, ada satu data normal. Dan biasanya normality ni kita akan tengok pada data DV. Saya ulang eh, biasanya kita akan tengok pada data DV. Ha, so nanti anda buatlah homework, homework saya cari nah, normality test untuk x total dan juga y total. itu nah, nanti anda dapatkan uh, jawapan dia kemudian. Okey, selesai. So kita akan pergi kepada yang seterusnya dipanggil sebagai inferential statistik. Okey. Dalam inferential statistik, okey, dalam normality test tu nanti anda bila anda buat eksperimen akan datang ni ataupun data akan diberi anda buat assignment, anda memang kena tahu dulu data tu normal ke tak normal. Selepas so, anda dah tahu buat normality, barulah anda decide sama ada nak pakai ujian apa, ujian parametrik ataupun ujian non parametrik. So sekarang kita nak belajar inferential statistik eh. Inferential statistik. So inferential statistik yang akan ada di bawah ILKKM secara umumnya ada dua. Satu differences. Ya, okay, maksudnya perbezaan lah. Perbezaan dan satu lagi adalah perkaitan. Uh, perkaitan ataupun dipanggil sebagai relationship. Okey. Kemudian dalam impression statistik yang anda belajar ni di, di KKM lah tu utamanya maksud saya di KKM anda juga kena tahu dua jenis test yang utama iaitu ujian-ujian yang berkaitan dengan perbezaan dan ujian-ujian berkaitan dengan perkaitan. Okay, kita pergi satu-satu eh, iaitu perbezaan dulu. Ujian-ujian hipotesis yang berkaitan dengan perbezaan. Sebelum kita pergi belajar ujian hipotesis ni kita kena tahu hipotesis step. Hipotesis step ni ada lima. Okay. Anda dah belajar ke belum? About this step ni ada 5 Dah belajar ke belum belajar Tolong komen Kalau dah tulis nombor 1 Kalau belum tulis kosong lah. Kalau lupa dah belajar tulis nombor 0.5 ha, Berapa tu Tulis dekat chat Satu. Dah belajar Okey, bagus eh? So secara umum ni contoh macam perbezaan ni Saya buat macam ni eh. Mu M sama dengan Mu F So Mu M ni adalah sebagai contoh Min Min lelaki sama dengan min perempuan so mean apa contohlah dalam kes ni saya akan kata mean ms dan juga fs mean uh, mu ni adalah mu eh ini adalah simbol mu maksudnya mean mean lelaki uh, untuk stres sama dengan mean wanita untuk stres maknanya there is no different. kita punya hipotesis null ataupun hipotesis asal dan kita punya hipotesis uh, alternatif adalah sebaliknya iaitu Uh, mean Hypothesis bagi lelaki tidak sama dengan Mean Hypothesis bagi uh, perempuan ha, Ini contoh kita punya dipanggil sebagai Alternative Hypothesis Contoh kita assume lah, kita punya assumption Stres lelaki dengan perempuan tak sama Kemudian kita akan ada satu lagi assumption Stres bagi lelaki dan perempuan adalah sama So biasanya bila kita kata Null, Null adalah Hypothesis of Origin Yang asal, yang asal maknanya lelaki dan perempuan sama Uh, panas antara dua bilik Tak ada beza ha, Contoh ayat-ayat macam tu lah Itu adalah contoh merujuk kepada Null hypothesis Okay null hypothesis So kemudian step yang nombor dua Ini step nombor satu eh Step nombor dua adalah alpha So biasanya alpha kita akan setkan nilai dia 0.05 Kemudian step nombor tiga kita akan run ataupun calculate Calculate kita punya um, data Dan juga kita report eh Kita report lah kita punya nilai Yang keempat kita buat decision dan yang kelima kita buat conclusion. Okay, ini umum. Saya rasa anda dah belajar dalam kelas teori. Tapi untuk hari ini kita nak fokus terus kepada application. Eh. Okay, mari kita bagi satu persatu secara recap dulu bagi um, perbezaan. Okay, untuk perbezaan. Okay, ini saya buat satu jadual. Eh. Jadual ni senang je anda nak faham. Satu dipanggil sebagai normal. Satu lagi dipanggil sebagai tak normal. Tak normal ni maknanya dia punya tabulasi. Okey. Ini adalah tabulasi. Tabulasi eh. Tabulasi dia adalah seperti berikut lah. Ini tabulasi data yang tak normal. Ini tabulasi data yang normal. So kena pakai test-test ni. Dan bila kita nak cerita ujian perbezaan ini, dia berkait pula dengan kumpulan. Uh, dia berkait dengan kumpulan. Okey. Dia berkait dengan group. Contohnya kita ada K sama dengan satu. Maknanya kumpulan kita satu je. Kita ada contohnya student satu kelas nak dibandingkan dengan standard contohnya. So kumpulan tu ada satu kumpulannya lah tapi nak dibandingkan dengan satu-satu nilai. Itu dipanggil K sama dengan satu. Kemudian kita ada K sama dengan dua. K ni kumpulan eh. K ni adalah kumpulan. K lebih besar daripada dua dan juga T1 dengan T2. Ha, ni contoh. So ini jenis eh. Jenis. Jenis-jenis ujian perbezaan mengikut kumpulan. Saya ulang. Ujian-ujian perbezaan mengikut kumpulan. As group basis. Okay. So yang pertama, bila kita kata data itu bertaburan normal dan apakah nama test dia, ha, kita ada spesifik test bagi setiap satu ujian yang berikut. So contoh data bertaburan normal dan kita ada satu kumpulan. Contoh satu kumpulan ni, saya akan terus buatlah eh, contoh. Contohnya, nak tengok, nak, nak tengok stress, level dan standard. Ha, contoh nanti, kita dah ada data tadi kan, data stress tu nak buat perbandingan dengan standard-standard negara lah. student ataupun responden semua sekali tadi 33 orang. So secara umum dia ada tak beza dengan mean. Mean ataupun average standard seseorang yang mengalami masalah stres di tempat kerja. Itu contoh mean standard. So ini dipanggil sebagai one way, sorry one sample t-test. Okay one sample t-test. So anda kena tahulah nama-nama ni. one sample t-test ini adalah bagi satu kumpulan nak dibandingkan dengan standard. Contoh, kita nak buat perbandingan antara stress level dengan standard yang ada dalam negara. Okey, sekarang ni anda boleh pergi balik kepada data tadi. Kita ambil satu contoh eh. Kita ambil satu contoh. Konon-konon. Mengikut kajian ulama-ulama yang terdahulu, stress level di kalangan ahli yang bertugas di Malaysia mempunyai nilai min ataupun purata 17.5. Ni contoh. Ni contoh eh. Contoh di Malaysia kajian-kajian kebangsaan menunjukkan nilai standard ataupun nilai umum pada tahun 2021 adalah bersamaan dengan 17.5. So itu dipanggil standard. So kita nak bandingkan, ada tak terdapat perbezaan ataupun tidak terdapat perbezaan antara nilai yang berkenaan dengan STD ya, eh, standard. Ni contoh saja eh, saya bagi. So cara dia anda akan pergi kepada analyze, anda akan pergi kepada compare mean, anda akan pergi kepada one sample t-test setiap satu test yang ditunjukkan di dalam SPSS adalah mengikut urutan yang saya akan ajar you all. So anda tak perlu risau lah. Mungkin anda tak akan kerisauan macam eh, macam salah ni terbalik ni tak. Dia akan ikut apa yang saya ajar ni lah. Lebih kurang lah ya. So contoh kita akan pergi kepada one sample t test. Kita akan ambil dan kita akan masukkan data. Data apa? Data stress lah. Data stress kita adalah Y total. Dan kita pun tahu bahawa Y total ni tadi ada bacaan standard daripada kajian negara. Kajian negara berapa tadi? 17 17.5 you all are going to put it inside The test value so anda Juga akan berpeluang untuk mengubah Alpha level pada option ni Ada option ni anda boleh ubah lah sama anda Anda nak biarkan default 95% Confident interval ataupun alpha 0.05 Ataupun anda nak jadikan dia lebih Accurate eh dengan menjadikan dia 99% itu contoh dah siap anda akan tekan OK dan seperti biasa saya akan tekan paste. Tapi anda juga boleh tekan OK. Alright, ini contoh yang pertama apabila kita cerita pasal one sample t-test. Contoh one sample t-test ni paling mudah apabila anda nak membuat perbandingan ada tak perbezaan value ini dengan standard. Ada tak perbezaan value satu populasi ini dengan sesuatu numerical data yang kita nak provekan. Okay, itu dia punya konsep. Ada apa-apa soalan? itu adalah general pertama eh difference test yang pertama difference test yang pertama adalah dipanggil one sample t test you are actually measuring is there is, is there uh, any significant different with regard to the test value and also our value so contoh kalau tengok kat sini kita ada mean 9.6 dan kita tahu bahawa standard kajian sebelum ni adalah 17.5 So kita tahulah nilai kita 9 dan nilai test adalah 17 dan ia menunjukkan nilai SIG. SIG ni adalah significant two tail kurang daripada alpha. Dengan kata lain memang kita gagal kita menolak null dan kita tolak null dan membuat kesimpulan terdapat perbezaan yang signifikan. Eh. Terdapat perbezaan yang signifikan antara Y total sekarang dengan Y total standard. So kalau orang tanya ada beza tak data kita yang kita collect 33 orang ni dengan standard negara. Jawapan dia, ya ada beza. Ha, sebab jatah menunjukkan bahawa apa yang kita ada sembilan. Apa yang negara rekodkan adalah tujuh belas. Kita punya data ni kurang daripada apa yang Malaysia rekodkan. Contohlah ini contoh. Ha. Alright. So saya harap yang pertama tu faham. Ada beberapa soalan tentang one sample t test? Okay, kalau tak ada soalan, saya akan bagi satu contoh. Anda buat sendiri dan saya bagi masa lebih kurang dua minit. Cuba kenal pasti ada tak terdapat perbezaan yang signifikan Antara mereka yang bergaji Dalam anda punya data ni aa, Dengan standard gaji Seorang allied health Pada mean aa, Ni saya ambil contoh je lah Mean aa, Apa lah Mean gaji Okay ni contoh kan Sebab tadi saya dah buat Statistik Okay saya letaklah mean aa, Lebih kurang 4000 Cuba tengok ada tak perbezaan mean Antara data kita punya salary Dengan yang digariskan oleh kerajaan bagi alat health punya gaji lah. ini ha, contoh. Silakan cuba anda kira berapa dan nanti share screen kepada public. Boleh tak? Cuba buat sekejap. Okey, faham kan apa saya maksudkan? Ha, tentukan boleh, berapakah. Boleh, boleh ulang soalan tak? Okey, soalan. Saya ulang tegus ni lah kot puan. Bagus juga puan punya soalan ni tadi. Saya ulang tegus dia punya dia punya requirement. Ah, ha, maksudnya saya saya nak apa kan? Okey, saya ulang balik eh. Pertama, tentukan Okey ada beza ataupun tidak ada beza ataupun tidak antara antara mean um, salary dengan standard Okey standard diberi standard adalah sama dengan RM4k ha, ini contoh Soalan dia adalah tentukan ada tak terdapat perbezaan yang signifikan antara salary kita, antara mean salary dengan standard lah. Diberi standard adalah 4K atau 4,000 lah. So sekarang ni anda tolong gunakan data yang sedia ada ni untuk membuat justifikasi whether we reject or fail to reject the null. Dia persilahkan. mulakan step dengan hipotesis null and alternative step yang nombor dua buat apa, step nombor tiga buat apa, step nombor empat buat apa, sampai lah step nombor 5 teruskan, silakan ya, eh. jangan lambat kita tak sempat dah ni ha. sekejap lagi nak pergi uh, beli barang buku kan, ha. cepat sikit Okay, hey, dah. Dapat jawapan lah. Siapa yang nak share? Boleh share? Ada yang nak share? Okey, tak apalah. Oleh kerana tak ada respon, Maka saya tolong jawabkan lah. So yang pertama adalah kita kena ada kita punya null dan alternatif. So null saya adalah mu eh. Ni simbol mu. Mu ni maksudnya min lah. So uh, min bagi salary adalah sama dengan min standard. Ha, ni contoh saya punya null. Dan saya bagi tahu alternatif dia, uh, min saya punya salary adalah tidak sama dengan min standard. <coughs> so untuk memahamkan dia dalam bentuk penulisan bahasa, maka saya akan kata apa? Uh, tidak terdapat perkaitan eh sorry tidak terdapat perbezaan perbezaan mean salary dengan standard. Ha nah, contoh dalam bahasa perkataan. So kita akan kata tidak terdapat uh, perbezaan mean uh, antara uh, bacaan salary daripada data kita dengan bacaan salary pada standard eh. Ini adalah contoh macam mana cara anda nak buat penulisan dalam bahasa uh, perkataan. Kemudian kita juga Allah masa saya Saya ada masalah internet lah. Dia tak sampaikan saya punya data ni ke dalam cloud. Sekejap eh. Sebab hujan lebat sangat ni. Maaf cik saya punya dah hang. SPSS pun dah gaib. Tak boleh nak buka. Ha, okay tak apa. No problem. Biasa yang tu. Sekarang ni pun tengah hujan lebat kau-kau ni. Dekat Sungai ni. Saya harap, harap semua selamat. Yang okay, pertama kita akan kata there is no difference. Ataupun dalam bahasa lain kita akan kata there is no significant difference of the uh, mean salary between uh, standards eh. Ataupun kita akan cakap apa sajalah yang penting dia menunjukkan bahawa mean salary kita adalah sama je dengan mean standard yang kita nak uji. Okey itu adalah null. Kemudian alternatif. Alternatif kita akan kata uh, terdapat eh. Terdapat perbezaan. Okey terdapat perbezaan mean salary dengan standard. Okey mean salary dengan standard. Okey, ini basic paling asas bila anda membuat ujian perbezaan. Sama je sebenarnya ujian perbezaan ke ujian perkaitan. Tapi konsep dia adalah kita merihat kepada null dan alternatif. Eh. Kemudian alpha. Alpha ni biasanya kita akan set pada 0.05 lah level of significant. Ataupun kita set pada 95% CI, confident interval. Okey, kemudian kita akan run and report. Okey, run and report. So, apa yang kita perlu report? Kita perlu report dia punya T statistik. Okay. Dan juga kita akan report dia punya p-value. Okay. Ini dua benda yang kita perlu report daripada SPSS. Ni nanti kita akan dapat lah. Kemudian kita akan buat decision. So decision akan ada dua. Apabila nilai p kita kurang daripada 0.05 ataupun kita panggil sebagai p less than alpha. Ini adalah kita punya alpha kan. Alpha ni dapat mana? Yang kita set lah. Kat sini. P less than alpha. Maka kita akan reject dan bila kita tengok nilai P kita adalah lebih besar daripada alpha, maka kita akan fail to reject. Fail to reject. Nah, ini anda kena hafal ataupun ingatlah. Reject di sini bermaksud kita reject null. Dan fail to reject di sini pun sama juga bermaksud kita akan reject null. So, contohlah ni kita punya null. Sama ada kita nak tolak null kita ni, contoh. Ataupun kita nak tolak tak boleh. Kita nak tolak tak boleh. Kita nak tolak tak boleh. Sebab apa? Kita tak mencukupi evidence ataupun kita tak ada aa, bukti yang kukuh untuk kita boleh menolak null tu dengan mudah. Uh, ini contoh dia punya explanation lah. Kemudian yang terakhir adalah kita punya conclusion. So conclusion ni pun ada dua. Jika kita reject null, apa conclusion dia? Dan juga jika kita gagal tolak null. Fail to reject null. Okay, secara umum dia. Bila kita dah reject null Okay anda pun tahu Bila null ni dah tak ada Kita dah reject null ni kan Null ni reject Maksudnya kita dah tak nampak lah. So apa yang tinggal Yang tinggal adalah Alternative ha, Therefore kita akan membuat Kesimpulan berdasarkan Apa yang tinggal Maksudnya kalau kita reject null Kita akan kata There is different lah There is statistically different So ha, statistically different Maksudnya terdapat perbezaan So kalau kita gagal menolak null Nak tolak null Tak boleh Nak tolak null tak boleh Haa tak boleh ni maksudnya kita tak cukup evidence that we are can cancelling our null. Tak boleh buat. Kita nak buat, tak boleh. Oleh itu, null tu akan remain. Ataupun null tu akan kekal di situ. Maka kesimpulan kita, kita akan kata apa? There is no different. There is no different. Tidak ada perbezaan antara nilai yang kita uji dengan standard. Okay, so cara nak aplikasi dia adalah mudah saja. Anda akan pergi kepada analyze. Anda akan pergi kepada compare mean. Anda akan pergi kepada independent sample t-test. So this is the mechanic of doing it. Macam mana cara kita nak uh, buat lah. Sorry sorry. Yang ini adalah one sample t-test. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Saya minta maaf. Ini bukan independent. Ini adalah one sample. Sebab soalan kita tadi adalah tentukan ada tak perbezaan ataupun tidak ada perbezaan bagi mean salary dengan standard. Diberi mean standard adalah 4K. Saya mohon maaf eh. Kita tak jawab lagi soalan ini. So, kita dah jawab dah mengenai null dan alternatif. Kita dah jawab mengenai alpha. Kita dah run statistik sekarang dan kita akan buat decision. So, mari kita run. So, the way that you want to run it is basically go to analyze. Kemudian compare mean dan proceed kepada one sample t test. So, we are going to test those thing. So, please reset first your previous um, apa nama ni data kemudian kita akan ambil salary ni sebagai contoh dan kita buat perbandingan so seperti mana maklum salary kita dibandingkan dengan standard negara RM4000 contohlah contoh dan kita tekan butang paste so after you click the paste button then the syntax are going to be produced for you dan kita boleh rerun the analysis untuk tahu sama ada data ni um, adalah data yang sebenar atau tidak dan tapi anda tak boleh buat benda ni eh kalau data ni tak normal. Jika anda punya uh, data ni tak normal, anda tak boleh run. Yang macam saya kata ni tadilah kalau anda run juga sebenarnya tak tak tepatlah ataupun salah lah. So kita highlight dan kita run, maka kita akan dapatilah sama ada kita nak tolak ataupun kita gagal menolak null. So kalau anda tengok kat sini, kita dapati nilai kita adalah 3791. 3791 dan standard kita adalah 4000. So 4000 dengan 37 ni macam seolah-olah ni nak dekat kan. Ataupun kita kata dalam mata, mata, mata orang biasa orang kata macam oh, ada beza lah. Sebenarnya bukan beza itu yang kita nak tengok. Beza yang kita nak tengok adalah statistical different. Ada tak berbeza secara statistik ataupun tak berbeza secara statistik. So kalau kita tengok inilah nilai dia negatif 0.878 8. Okay, itu nilai yang anda perlu catatkan dalam laporan iaitu anda punya t value t value sama dengan negatif 0.8878 dan kita punya p value so p value anda adalah 0.386 so anda tengok ni nilai 0.386 ni menunjukkan bahawa kita gagal menolak null maka kita tak boleh nak ni kita kena pilih yang ni fail to reject ha, sebab nilai dia nilai p value dia ni adalah lebih besar daripada 0.05 therefore kita gagal menolak. So bila kita gagal menolak maka kita akan buat kesimpulan dari no lah tidak ada perbezaan. Dia sebab soalan dia tanya kan ada beza ke tidak? Jawapan dia tidak ada beza antara mean salary dengan standard a uh, iaitu standard 4000. Tak ada. Tak ada beza. Sama je. Uh, mean data kita 3.7 adalah lebih kurang sama dengan apa yang telah kita hypothesiskan tadi iaitu 4000. Okey, itu contoh yang pertama. Okey, yang kedua bila kita cerita pasal um, t-test ni, dia ada lagi beberapa contoh t-test yang lain iaitu k sama dengan 2. K sama dengan 2 ni merujuk kepada kumpulan sama dengan 2. Ada dua kumpulan. So bila ada dua kumpulan, Maka kita akan bandingkan antara kumpulan dia Mesti dua kumpulan sahaja Dia tak boleh lebih daripada dua Contoh dia saya bagi Contoh dia kita ada uh, Stress Male Dan juga stress Female uh, Okay So ini dia punya konsep So apa dia punya konsep analisis Kita akan tengok sekejap lagi Sama je hypothesis testing ada lima null, alternative, kemudian alpha, kemudian run and report, kemudian decision, kemudian conclusion. Itu adalah step yang sama. Cuma beza sekarang apa dia punya aplikasi. So aplikasi dia adalah nak melihat ada tak terdapat perbezaan antara stress level bagi lelaki dengan stress level bagi perempuan. Nampak tak? Lelaki ni grup satu, perempuan ni grup yang lagi satu. So tak kisah pun anda ada berapa banyak grup, tetapi untuk dua grup gunakan independent sample t-test. Okay, so ini nama dia, nama test dia lah ataupun kita panggil sebagai nama saintifik dia adalah independent t-test. Independent sample, independent sample t-test. Okay, kemudian kita ada yang ketiga pula iaitu lebih besar daripada dua kumpulan. Lebih besar daripada dua kumpulan ni, kita kita ada lagi satu test. Ini saya cerita dulu lah eh, ya, sampai habis. Ada lagi satu test yang dipanggil sebagai analysis of variance. Analysis of variance. Okay, analysis of variance ni also known as ANOVA. Okay, ujian ANOVA. Ujian ANOVA untuk uji apa? Perbezaan. Perbezaan apa? Mean. Antara berapa grup? Lebih daripada dua grup. Contoh kita nak buat pembandingan antara stress score kejap lagi. Antara races antara Malay, Chinese dengan Indian sebab dia lebih daripada dua group. Okey. Itu adalah saya punya justification. Dan yang terakhir anda perlu tahu apabila melibatkan data yang normal dan ujian perbezaan yang berkenaan adalah kita akan ukur masa. Okey, masa satu dengan masa dua. Ha, uh, which is kita akan buat hypothesis masa sebelum dengan masih masa masa, masa ke depan sama je contohlah ah uh, stres dia adalah value dia sama pada lawatan pertama dengan konsultan dengan lawatan kedua dengan konsultan so maksudnya tak ada beza antara lawatan pertama dengan lawatan kedua contoh lain adalah seperti saya buat exam quiz uh, awak adalah student so student punya markah quiz pada pre quiz dan juga saya bandingkan dengan post quiz nah, itu dipanggil sebagai pre and post yang itu pakai yang dipanggil sebagai PET T-Test. Ha, ini dia punya nama dia adalah PET Sample uh, T-Test. PET Sample T-Test. Eh? So kalau anda perasan semua yang ada perkataan T-Test T-Test ni adalah merujuk kepada ujian yang datanya bertaburan normal. Semua ujian-ujian ni dinamakan sebagai Parametric Test. Okay, Parametric Test. Okay, jelas eh. Okey, so kita pergi satu-satu lah contoh macam tadi kita dah ada yang dipanggil sebagai mencari perbezaan antara satu kumpulan. Sekarang kita nak bincang pula mencari perbezaan antara dua kumpulan. So kalau dua kumpulan maknanya anda akan pakai independent sample. So anda pergi kepada analyze, anda pergi kepada compare mean, anda akan pergi kepada independent sample t test. Kita nak buat perbandingan apa dengan apa? Kita nak buat perbandingan antara dua kumpulan sahaja. So dua kumpulan ni must be independent to each other. Contoh dalam kes ni adalah paling mudahnya Jen gender so anda akan bagi kepada independent sample test dan anda akan masukkan y total sebab y total adalah markah stres kita nak bandingkan markah stres antara lelaki dan juga markah stres antara perempuan so kita masukkan y total dan masukkan gender ke dalam grouping kemudian komputer tanya eh x1 dalam tu ada tanda seru that's mean the computer did not know what kind of assignment that you give therefore you can go to the define group and define it accordingly. Contoh, group satu adalah group satu, group dua adalah group dua lah contoh. Sebab memang kita pakai nombor satu dengan dua. Ada setengah keadaan kita pakai nombor kosong dengan satu. So, terpulang lah. Apa-apa pun tujuan dia adalah sama untuk kita ha, addresskan function tu kepada komputer. Kemudian anda katakan butang paste, khalas, selesai. Okay, simple je. Independent sample t-test mengukur beza sesuatu data antara Dua kumpulan yang independent Ataupun dua kumpulan yang Tidak bersandar ha, Dia tak boleh Kumpulan tu ada pengaruh lah. So kumpulan tu mestilah stand alone Ni contoh the Examination Ataupun kita punya uh, pe Pemerhatian Terhadap output kita eh. So kita tengok Male 11 Female kita adalah 9.16 Secara mata kasar Kita akan kata Wow Male 11 Female 9 Lelaki lebih stress berbanding dengan wanita contohnya lah kita kata gitu kan tapi sebenarnya hakikatnya apabila kita buat analisa menggunakan Independent sample t test contohnya macam yang saya tunjuk ni maka uh, contoh yang macam ni adalah kita buat ujian t test ha lah. ni adalah ujian t test contoh kita nak tahu sama ada terdapat perbezaan ke ataupun tak terdapat perbezaan so daripada data ni kita tengok dekat sini ya eh. dia akan ada dua value kalau anda perasan 0.387 dan juga kosong perpuluhan yang kat bawah dia tu lah. Iaitu berapa? 3, 1, 3. So, kedua-dua ni adalah kita punya nilai P ya, Nilai P. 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 value adalah probability value. So, kalau kita tengok nilai dia lebih besar daripada alpha. Maknanya, kita boleh kata gagal menolak nol lah. Bila kita gagal menolak nol there is no different. Maknanya, laki sama je dengan perempuan dari segi dia punya stress level. Sebab apa? Sebab walaupun lelaki 11, walaupun perempuan 916, tetapi secara statistik dia tak ada beza pun antara these two group. Why? Because the independent sample t-test already indicate that. Uh, however, kita ada dua dua cabaran. Kita nak ambil yang row yang mana? Row yang equal variance ataupun row yang equal variance not assumed. Okay, untuk makluman, bila kita buat independent sample t-test, SPSS akan tolong kita untuk bagi tahu informasi ini kepada kita berdasarkan Levin test. Levin test for the equality of variance ini digunakan bagi mengetahui kehomogenesan sesuatu keadaan variance pada data kita. So, cara nak guna dia bila anda tengok nilai SIG ni, contoh macam ni kan 0.132, nilai ini adalah lebih daripada 0.05, lebih daripada alpha yang kita set secara jumhur ulama. Maka anda boleh ambil nilai pada row yang pertama. So, itu dia punya rule of thumb lah. Boleh tengok macam ni kan, 0.132, saya dah tahu dah. Saya akan ambil row 1. Saya tak akan ambil row 2. Sebab nilai dia dah membuktikan bahawa saya boleh pakai row 1. So, saya akan fokus kepada 0.877 sebagai saya punya index dan juga SIG total saya adalah 0.387. So, itu adalah kaedah macam mana cara kita nak menggunakan independent sample t test membuat perbandingan antara dua kumpulan yang tidak bersandar. Okey, dan terakhir adalah membuat perbezaan antara kumpulan yang lebih daripada dua. Yang itulah dipanggil sebagai one way nova ataupun dipanggil sebagai one way analysis of variance. Kita buat benda yang sama, hipotesis yang sama mencari perbezaan antara kumpulan tetapi kali ini kumpulan kita bukan dua, kumpulan kita bukan satu, kumpulan kita bukan nak tengok dengan standard tetapi kumpulan kita adalah lebih daripada dua. Contoh paling senang adalah Chinese, Malay, India. Ha, ini tiga grup kita nak buat. Eh. Secara ini dia anda akan pergi kepada analyze, compare mean dan one way ANOVA kemudian anda akan masukkan anda punya variable ha, seperti mana semua tahu kita akan masukkan Y total dan factor kita adalah race R A C E so race kat sini kalau anda tahu bahawa dia ada Chinese, Malay dan juga Indian so our hypothesis null will be Malay, Chinese and Indian they all have the equal stress level itu dia punya null okay. kemudian hypothesis alternatif dia Uh, Malay, Chinese and Indian The level of the knowledge is actually not similar Ataupun tidak samalah lah Ini contoh Macam mana kita buat ujian statistik tu Kemudian kita akan pilih apa yang dipanggil sebagai radio button eh. Di sebelah kanan ni adalah dipanggil radio button So contohnya macam ni saya tekan post hoc Saya akan ambil Turki lah Turki um, turkey ni adalah salah satu daripada ujian analisa tambahan dalam ANOVA untuk kita tahu dia berbeza dengan variable yang mana? Ha, ini contohnya lah. Anda tekan dulu teki dan kita akan pergi kepada continue dan pergi kepada option. Ha, option ni jangan lupa. Mintalah benda-benda ni. Descriptive, homogeneity of variance. Biasanya kita minta ni dua lah. Kadang-kadang kita akan minta statistik tambahan seperti means plot dan juga lain-lain lah. Ha, tapi biasanya kita akan pilih yang ni dua. Descriptive dengan homogeneity of variance. Kemudian tekan continue dan tekan face macam biasa. So anda dah tahu dah secara superficial kita ada tiga contoh untuk mencari perbezaan mean <tuh> antara satu kumpulan, dua kumpulan ataupun lebih daripada dua kumpulan. Okey, ini contoh one way ANOVA. Saya akan highlight dan saya akan tekan control R dan automatically the output are going to be produced. Okey, ini contoh kita punya output. Ini adalah Malay 9.6, Chinese 9 dan juga Indian 10.3 So kita boleh kata wow Indian paling banyak sekali yang mempunyai uh, masalah stres Sebenarnya tak betul lah sebab kalau kita tengok walaupun dia adalah 10 yang lain 9.6 dan 9 Tetapi ANOVA ujian analisis sovereign menunjukkan nilai lebih daripada 0.05 Maknanya bila lebih daripada 0.05 gagal menolak naat nak tolak nol tak boleh nak tolak nol tak boleh maka kita akan buat kesimpulan there is no difference between Malay Chinese and Indian okey homogeneity of variance ni adalah salah satu ujian yang penting untuk menentukan syarat sah penggunaan anova so cara nak tahu menggunakan homogeneity of variance tengok pada sig so kalau macam ni contoh 0.134 lebih daripada alpha maka kita boleh pakai kita punya homogeneity of variance okey itu makluman anda Kemudian last sekali but not least, bila kita buat ANOVA ni, kita ada multiple comparison. Means that we know what is the value of the difference between this internal grouping. Contoh macam ni kan, Malay dengan Chinese. Berapa dia punya SIG value ha, yang ini? 90.967. Ha, ini adalah dia punya 95%, 95 confidence interval. Okay, so contoh Malay dengan Indian. Ini contoh Malay, Indian. Ah ha, ini dia punya standard error dan ini dia punya statistical value. Sorry, um, p-value. Statistical value dia adalah yang inilah. Ini adalah statistical value eh. Iaitu 0.655. Okey, Chinese pun sama dan juga lain-lain lah. Macam ni, Malay dengan Chinese, Malay dengan Indian. Chinese dengan Malay, Chinese dengan Indian. Ini contoh apabila kita talk about the ANOVA analysis of variance. Dan yang terakhir, tapi data ni tak ada dalam kita punya data set lah. Iaitu kita buat contoh analisa bagi memfollow up masa. Contohnya, stress satu, dan juga stress bu. Ahmad lah bagi Ahmad. Contoh macam aplikasi dia nanti dia akan jadi macam ni. Eh. Ini contoh. Saya ambil contoh saja. Saya uh, insert another variable. So kat sini saya buat lah. Contohnya y total dot post. Ini contoh. Kenapa saya buat macam ni? Just nak give you an idea how uh, the data is behave lah. So saya akan just ambil ni dan letak dekat yang berkenaan. Ni contoh saja. Eh. Kalau anda Uh, tak pasti apa benda jangan follow pun tak apalah sebab dia hanya contoh. So kita ada satu data yang ada sebagai Y total pre dan juga Y total post. So cara dia adalah analyze, compare mean dan kita ada yang dipanggil spread sample test. Ha, ni saya kata ni tadi semua test-test ni ada dekat dalam satu function ni. So anda boleh pilih lah nak yang mana. So saya ambil spread sample test dan saya tahu konon-konon pre saya adalah data yang berkenaan eh. Ni macam ni Y total. Dan post saya adalah data yang follow up. So null dia adalah there is no different lah, tak ada beza. So dia punya alternatif adalah ada beza. So saya akan tekan paste instead of the OK button. Dan dia akan hasilkan sintaks. So itulah summary mengenai ujian perbezaan bagi data yang bertaburan normal. Ada tak apa-apa soalan? Saya rasa memang banyak yang berkicap dan sudah menjadi kicap yang selain macam lah. Macam kicap-kicap jalin saya rasa lah. Okay, saya dapat merasakan kecapan itu. Tapi saya percaya juga bahawa rekod yang ada ni nanti kita boleh ulang kaji semula eh. So ni contoh anda akan tengok Y pre dan juga Y post contohlah konon-konon. So kita tengok Y total dash Y total dot post maksudnya daripada sebelum kepada selepas. So kita dapati nilai T kita adalah 7.709 dan kita punya nilai P value adalah 0.000. Maknanya kita reject null, kita tolak null. Kita akan kata there is a different. Ada perbezaan antara mean sebelum dengan mean selepas. So ini yang dipanggil sebagai uh, experimental design lah. Sometimes kita tengok pad sample kita testing untuk buat eksperimen punya data. Okay, habis summary saya mengenai yang pertama mencari perbezaan. Okay, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan tak nak tanya? Kalau tak ada soalan saya nak teruskan. Okay, kalau tak ada lagi for the time being Saya mohon maaf eh. Mungkin saya pergi ni agak Bukanlah express Tapi kira robas lah Macam terus je kan Anda pun mungkin tanya kan Nanti macam mana macam mana Saya akan recap balik Saya memang akan recap balik ya eh. Saya memang akan recap balik So no worries about that eh So selepas kita dah belajar Tentang ujian-ujian perbezaan Bagi data yang bertaburan normal Maka seterusnya kita akan Kena belajar jugalah bila terjadi jika data itu tidak normal. So bila data itu tidak normal, maka kita perlu membuat analisa yang dipanggil sebagai alternatif. Kita perlu buat data alternatif untuk analisa dia. So untuk analisa alternatif ini dia ada nama-nama dia jugalah sama aja macam tadi. So mari kita belajar macam mana cara nak membuat dia. So pertama bila data tak normal, kita tahu data tak normal disebabkan oleh ada extreme value adanya masalah data yang tak lengkap, missing value dan lain-lain nak banyak sebab data tu boleh tak normal. Kemudian kita dah tahu bahawa bila kita nak buat perbandingan satu kumpulan okay, sama dengan satu, benda ni jadi not applicable. Ha, dia macam tak ada sebab biasanya kalau data yang berkenaan ini kita akan proceed kepada normality test lah. Normality test. Ha, ini untuk yang pertama lah untuk makluman semua. So bila data tak normal, tapi kita nak tengok satu benda dia punya data atau apa so kita akan gunakan normality test lah yang analyze descriptive frequency and analyze descriptive explore tadi tu digunakan untuk satu group uh, bagi data yang tak normal Okay yang kedua kita ada K sama dengan 2 yang ini kita akan pakai man with knee man with knee uh, man with knee test Okey, kemudian kita ada K lebih besar daripada 2. Yang ini kalau data yang normal kita panggil analysis of variance ataupun one way anova. Tapi kalau data tak normal kita akan panggil sebagai kruskal wallis. Okey, kruskal wallis test. Dan yang terakhir adalah pada beza selera masa. Contohnya pre dengan post. Kalau data tu normal, kita akan panggil sebagai paired sample t test. Maka apabila data itu tidak normal, maka kita akan gelar dia sebagai Wilcoxon rank. Okay. Wilcoxon rank. Uh, Wilcoxon rank ini adalah ujian statistik bagi data yang tidak bertaburan normal bagi mengetahui ada beza ke tidak between time one dengan time two. Okay. So itulah kaedah dia. Mari kita tengok macam mana cara nak membuat analisa dia. Okay. Boleh follow tak boleh follow? Okay, kita cuba tengok. Eh, Analyze, compare mean adalah untuk data-data yang bertaburan normal. Apa sahaja data yang normal, anda kena pakai mean sebagai dia punya center. Okey, kat sini saya perlu letakkan jugalah beberapa summary-summary yang penting untuk anda remember. Okey, yang pertama adalah MCT. Sekejap eh Yang ber-12. Okey, MCT. Dan juga MD. Okey, remember inside your brain if your data is normal, maka you punya MCT dan juga MD adalah seperti berikut. Okay, so kalau data itu bertaburan normal, so center kita adalah mean ataupun dipanggil sebagai purata average. Kalau dispersion kita adalah standard deviation. Okay, ini adalah basic eh, bagi data-data yang bertaburan normal. So kalau data yang tak normal, so kalau data yang tak normal, anda dengar baik-baik eh, kalau data itu tak normal, dia punya MCT dia dah bukan lagi mean, tapi MCT dia adalah median. Anda kena lapukan titik tengah dia sebagai median. Dan kemudian apabila data itu tak normal dan anda nak tengok juga dia punya serakan ataupun dia punya spread lah, maka kita tak boleh pakai standard deviation tetapi kita kena pakai measurement of distance iaitu dipanggil sebagai IQR. Interquartile Range ataupun dipanggil sebagai percentile value lah. Percentile value. Okay, ini adalah dua hakikat yang penting untuk anda tahu bila nak cerita pasal hypothesis testing. Nak pakai center apa, nak pakai spread apa. So, kalau data tu normal, pakai mean dengan standard deviation. So, kalau data tak normal ni masalah sebab kita kena pakai median dengan IQR. Ha, kenapa saya kata masalah? Sekejap lagi saya tunjukkan apa masalah. Okay. So, pertama, sekarang ni kita nak belajar pula non-parametric. Non-parametric analysis. Ini semua masih lagi cakupan data mencari beza. Belum cerita pun lagi pasal mencari perkaitan. Tak ada. Ini semua masih lagi mencari beza. Ha, dan apa yang saya cerita ni agak express lah. Sebab kalau betul ada banyak lagi benda nak kena cerita dalam ni. Apa dia punya assumption dan lain-lain tu lah. Tapi saya tahu benda ni akan menyebabkan kesenakan otak yang tahap maksimum. Lalu saya cadangkan untuk dibincangkan kemudian. Okay, so mari kita nak tengok macam mana cara nak buat non-parametric. Tadi analyze, compare mean. Ini semua data yang no, no apa? No penyeluk alam ke normal? Ini adalah data-data yang normal. Okay, kemudian kita akan pergi yang sebelah bawah. Kalau anda perasan kita ada non-parametric. Non-parametric bukan non paramet suara. Eh. non paramet suara adalah bukan pembuka Melaka. Eh. Sebab parameter suara membuka Melaka kan So sekarang kita pergi pada non-parametric test Kita akan tengok di sini kita ada legacy dialog ha, Anda boleh nampak dia ada beberapa contoh One sample KS Iaitu uh, Kolmogorov-Smirnov test ha, Ini contoh untuk satu grup Kemudian yang kedua adalah independent sample Dia panggil two independent sample Yang ini pasangan dia tadi adalah siapa Independent sample t test ha, Tapi yang ini kalau data yang tak normal Kita akan pakai Mann-Whitney Z test Okay, kemudian kita ada K independent samples. Siapa dia punya uh, kawan dia? Kawan dia adalah dipanggil ANOVA. Ha, one way ANOVA. Analysis of variance. Dan ini bagi data yang tak normal. Kemudian kita ada two related sample. Okay, two related sample ni tak lain tak bukan. Sama lah macam kita punya data yang normal tadi. Kita namakan sebagai pet sample t-test. Tapi oleh kerana data ni tak normal, dia dipanggil sebagai Wilcox and Rang Okay kenapa saya tahu Wilcox and Rang Kruskal Walis dan lain-lain uh, Ini pengalaman lah tapi kalau anda Tak sure pun tak apa sebab bila anda klik Dia dah ada default Dia dah klikkan untuk anda So anda dah tahu dah apa ujian nak pakai Okay so contoh kita akan buat satu persatu Analyze um, Non parametric contoh lah eh Kita nak tengok perbezaan antara dua Kumpulan yang tidak bersandar Contohnya macam male dengan female lah, sama je Gender kita masukkan dalam grouping define group, kita define benda yang sama satu dan dua. Dan kalau anda tengok interface dia, sama je macam kita nak buat ujian independent sample t-test. Cuma beza dia dekat sini, cara kira dia je sebenarnya berbeza kan. Eh. So kita akan ambil Y total, kita akan masukkan dan kita akan tekan gentang paste. Okay. Dengan cara ni, maka analisa dapat dibuat dan menunjukkan ada tak perbezaan antara kumpulan lelaki dan antara kumpulan perempuan. Okey tengok baik-baik eh. Sebab benda ni lepas ni akan ada technicalities dia. Yang kebanyakan student akan jam. So anda dah nampak dekat sini dia akan ada asymptotic significant 0.3 dan juga exact significant. Kita akan pakai asymptotic eh. A-S-Y-M-P ni dot S-I-G ni kita akan pakai ni lah. So ini adalah nilai dia 0.316 lebih daripada 0.05 ataupun kurang daripada 0.05. Jawapan dia lebih ke kurang daripada 0.05. More than Uh, alpha or less than alpha please answer your uh, please answer this question inside the chat tekan 1 untuk more than tekan 2 untuk less than silakan cuba try jawab dah ada jawapan dah 1 1 apa more than ha uh, more than uh, ataupun less than. Eh? Jawapan dia adalah more than. Pandai betul lah eh? Jawapan dia adalah more than alpha. Alpha kita adalah 0.05. So kita tengok sekarang ni alpha dia adalah uh, more than 0.05 lah. Oleh itu kita gagal menolak. Maknanya kita akan akan kata there is no difference. Tidak ada perbezaan antara lelaki dengan perempuan bagi perspektif stres ni. Tetapi, dia ada tetapi ada masalah sikit dengan analisis ni. Sebab dia tidak bagi kita median dengan IQR. Nampak tak? Dia bagi kita min rank. Allah. Macam mana nak buat ni? Dia? dia bagi kita min rank. Dia tak bagi kita median. Kita nak median lelaki. Kita nak median wanita. Dia tak bagi. Kita nak interquartile lelaki. Kita nak interquartile wanita. Dia tak bagi. So macam mana nak minta? So kita gunakan SPSS untuk minta all those MCT dengan MD. That's why tadi saya tulis macam ini. Data normal tak ada masalah. You dah dapat mean dengan standard deviation terus masa analisis. Tetapi masa data tak normal, you kena risau. Sebab MCT dia tak bagi. So you kena cari MCT dia. You kena cari dia punya IQR dia. Ha. Tapi dia ada cara dia. Macam mana nak cari? Senang saja. Saya akan ajarkan sekarang. Cara dia pertama, anda pergi kepada data. Anda pergi kepada split File. Saya ulang eh. Data pergi kepada sepelit file. So tujuan kita buat sepelit file ni is because we want to make a comparison. We want to make sure that the analysis are being done in the arrangement order. Macam ni kan kita akan letak gender dan kita akan masukkan gender ni sebagai satu stratification. So analysis dia akan jalan serentak tapi dia akan asingkan siap-siap. Okey, ini markah untuk gender. Okey, ini adalah markah gender lelaki. Yang ini adalah wanita. Dia asingkan siap-siap. Ha, itu dipanggil sebagai uh, compare group. Kemudian saya katakan butang paste. Ingat, masa ini sangat penting anda gunakan apa yang dipanggil sebagai sintax. Anda akan percaya kat saya kenapa saya cakap demikian. Sebab dia akan mengurangkan risiko kesalahan. Nampak eh? Pertama, kita buat ujian analisis. Yang kedua adalah kita arahkan komputer asingkan apa-apa analisis berdasarkan jenis jantina Sama ada jantina lelaki atau perempuan So next yang kita nak adalah berapakah median dengan IQR Itu je yang kita nak so, Cara dia kita akan pergi kepada analyze, descriptive dan frequencies Bagaimana saya, saya bagi tahu tadi kita reset dulu dan masukkan variable yang kita nak Apa variable yang kita nak? Variable yang kita nak adalah Y total So berdasarkan Y total ini Maka kita buat uh, Perbandingan antara lelaki dengan perempuan Punya MCT dan MD So pergi pada statistik, kita minta yang berkenaan Kita nak, kita nak apa? Median dengan Quartile, ini dua yang kita nak Jadi kita tak nak minta benda lain, ini dua saja yang kita nak Kemudian kita tekan continue Dan ada bagusnya juga Anda uncheck this one <coughs> Uncheck ni maknanya, tak payah minta lah uh, Frequency table sebab nanti dia bagi Semak je anda punya mata sudah so, siap anda tekan paste. Bila anda tekan paste maka anda akan perasan ya dia akan ada staging of analysis ya ataupun analysis tu ada urutan ya ada urutan dia. Okey tengok. Urutan yang pertama buat analisa data dan tentukan ada beza ke tak ada beza. So kita dah tengok tadi nilai dia adalah 0.3 something lebih besar daripada alpha. Maka kita akan kata tak ada beza. Kemudian kita ajar komputer wahai komputer tolong asingkan mengikut jenis jender. Tujuan dia sebab kita nak dapatkan MCT dengan MD secara automatik. So bila kita nak run ni, eh, kita highlight semua sekali ni. Ha, jangan lupa untuk highlight semua sekali ni dan tekan butang run. <coughs> so apa yang ada kat sini kalau anda tengok tuan-tuan dan -tuan puan, mula-mula dia buat analisa. Lepas dia buat analisa, kita dah tahulah kita gagal menolak nal. Kemudian kita buat pula lagi sorting by layer dan kemudian kita dapat terus kita punya median dengan IQR. Nampak tak? Median kita adalah 11 bagi lelaki. Median kita adalah 8 bagi wanita. Dan berapakah IQR? adalah 8.25 dash sempang 13.7. Same also goes to the female lah. Dia ada 4 sampai 14. So inilah kaedah penggunaan yang dipanggil sebagai agak leceh sikit lah untuk non-parametrik. Namun inilah cara dia. Tetapi saya perlu bagi satu peringatan dan anda perlu ingat sampai bila-bila. Bila buat apa-apa analisis SPSS menggunakan short cases, pastikan anda tutup. Okay, so anda akan tulis split file off. Jika anda tak buat demikian, okey, split file off ni maka okay, data ini akan sentiasa dianalisa dengan mengasingkan gender antara lelaki dan perempuan. Nah, itu sebab kita kena letak split file off, means that kita stopkan dekat analisis ni saja. Kalau tak nanti anda analis apa-apa pun lepas ni, dia akan analisis secara uh, lelaki, dengan lelaki, dengan lelaki dengan perempuan, lelaki dengan perempuan macam itulah. So itu adalah kaedah non-parametric analisis. Sama ya eh, untuk semua maknanya. Man Whitney pun macam ni, ANOVA, pun macam ni Ataupun Cruz Wallis, pun macam ni Dan juga uh, Wilcoxon Rank Sum Test pun macam ni juga Okay, dah siap maka kita boleh teruskan dengan contoh yang seterusnya Iaitu Cruz um, Wallis. Eh. Analyze, kita akan pergi kepada non-parametrik, legacy dialog Dan kita akan masukkan k-independent samples So K tu adalah kumpulan. Semua orang tahu kan? Kumpulan. So kita akan masukkan kita punya test variable iaitu total dan kita akan masukkan group. Kat sini ada trick sikit eh. Sebab kita tak boleh nak masukkan je variable tu. Kita kena bagi tahu komputer berapakah yang kita set sebagai variable tu. So kita dah cakap kita ada tiga group iaitu group satu saya letak satu, group dua saya letak dua dan group tiga saya letak tiga. Tiga di sini memasuk staging dia lah ataupun dia punya label dia kan. So saya tekan continue dan saya tekan butang test. So ini adalah kruskal wallis untuk mencari perbezaan antara lebih besar daripada dua kumpulan apabila data kita adalah bertaburan dengan tidak normal. Okey. So kita pun dah dapat dah. Nampak tak? Ha, sini kita akan tulis kruskal wallis ya. Lah. Kruskal wallis. So kalau anda highlight ni dan run maka kita boleh nampaklah bahawa um, mana eh? Ha, nampak tak? Ha, ni contoh. Nampak tak? Inilah kesan dia. Apabila kita buat analisa dan kita lupa nak split file off dia. Nampak? Dia buat analisis. <coughs> Tapi dia buat analisis ini berdasarkan male dan dia buat analisis berdasarkan female. Bukan ini. Kita nak kita nak secara keseluruhan untuk tengok ada beza ke tidak antara Malay, Chinese, Indian. So, regardless of the agenda. So, benda ni dah jadi salah. Sebab apa jadi salah? Sebab anda tak analyse bersama dengan split off. So, sepatutnya anda analyse beginilah. Ha, uh, dia kena tahan dulu. Uh, yes. Ini yang betul. Di mana anda akan tengok asymptotic significant tu adalah 0.927. Lebih besar daripada alpha. Therefore, we fail to reject the null hypothesis. Okay. So, maknanya kita akan kata tidak terdapat perbezaan lah. Maknanya sama je. Mean bagi mereka yang meli, uh, Chinese ataupun India adalah sama. Cuma kat sini kita tak boleh pakai mean lah. Sebab kita dah pakai data uh, kita panggil sebagai not normal data kan. So jangan lupa untuk ambil yang ini. Ini contoh. Ha, kenapa saya suka syntax saya tengok. Saya copy je tau. Saya copy dan saya tampal sahaja. Nampak tak? Ha, saya tampal je tau. Saya ambil benda ke atas tu. Saya tampal je kat bawah. So tujuan dia tak lain tak bukan because I want to analyze it based on the mean eh based on the median and IQR. So saya highlight dan saya tekan butang run. Atau apa? Um, run lah, so kita boleh nampak kat sini ada median, ada percentile bagi uh, data yang berkenaan, mengikut jantina lah male, male, female, female yang ini adalah ujian statistik berkenaan okay. dan yang terakhir, last but not least yang saya perlu share kepada anda semua adalah uh, analyze non-parametric legacy dialogue, last sekali adalah k-related samples k-related samples ni adalah kita nak tengok Masa 1 dengan masa 2. Okay. So kita bagi pada untuk samples. So contoh yang macam saya bagi tadilah. Sama je lah. Konon-konon. Kita akan masukkan di sini. And then y.total post ni kita letak dekat sebelah sini. Maknanya pre-post lah. Konon-konon nak datang. Kemudian as default dia akan tanda as uh, will cost and rank. Kemudian kita boleh tekan butang paste. Atau kita boleh tekan butang ok untuk generate the syntax. And then kita boleh uh, rerun the analysis lah. Okay sekejap eh. Dia ambil masa sikit. Okay. So ini adalah Wilcoxon. Ini Wilcoxon. will okay, Wilcoxon right sometimes. Okey, so kalau adalah Wilcoxon right, maka kita dah dapat kat sini uh, sebelum dengan selepas kan. Jadi so, kita diterang kita nampaklah ada perbezaan antara y total dengan y uh, pre contoh. Cuba ini data main main ni kan, tak betul. Uh, walaupun begitu, maka the next step yang anda perlu beware adalah apabila anda nak tahu dia punya Ni frekuensi dia Frekuensi Y total ni tak perlukan anda split eh Saya ulang balik sekolah Tak perlu split Sebab apa tak perlu split? Sebab apa yang anda nak analyse itu adalah by column Contoh macam ni kan Kita nak tengok Y total kan Maknanya kita nak tengok ni The whole thing, the whole thing. Sedangkan yang macam tadi Kita nak tengok bukan the whole thing Partition Data-data lelaki Data-data perempuan ha, Macam ni dia memang kita nak tengok semua ha, That's why kita akan buat uh, Apa nama ni? Uh, frekuensi Y total ni Median dengan analisis yang berkenaan ni Bagi data yang berkenaan Maksudnya dia tak payah nak split file eh. Kenapa dia tak perlu split file? Sebab memang kita nak semua data lah. Semua data untuk pre Sebab tu kita akan buat benda yang sama juga untuk semua data Untuk post okay. So ini contoh Y total Kemudian lagi satu tadi tak silap saya nama dia adalah Y total dot post code uh, Saya just Try ya. tengok Okay Ha, so dia dapat kat sini nampak? Ha, total untuk median bagi mula-mula peri adalah 9. Lepas tu dia jadi 3. Ha, lepas tu 5 dia jadi 1, 9 dia jadi 3, 14 dia jadi 4. Ini contoh apabila anda membuat uh, non-parametric test. Okey habis. Dan jangan lupa pesan saya apabila anda buat benda-benda ni untuk letakkan dia split file lah. Kalau dia jadi error sekalipun akan datang, no problem. Anda kena tahulah bila anda ada pakai non parametric benda ni perlu di double check balik supaya dia di disablekan okey habis wilcoxon rank sum test now kita akan pergi kepada correlation so sebelum saya pergi kepada correlation ada bagusnya saya benarkan awak untuk membuat analisa sendiri eh Sambil-sambil kita tahulah sama ada anda faham ke tidak apa yang anda patut buat ni. Okey, arahan saya Dengar baik-baik. Tentukan sama ada terdapat perbezaan ataupun tidak bagi stress level antara faktor berikut Okey, anda kena tahulah apa faktor dia kan okay, Ini Soalan dia, Ini soalan dalam exam pun lebih kurang macam ni lah Saya nak tengok macam mana level awak punya berkicap tu Lagi banyak awak berkicap lagi senang saya nak plan untuk anda punya exam ataupun assessment tentukan ada tak terdapat perbezaan bagi stress level between orang yang bekerja private dan orang yang bekerja government. Diberi data adalah bertaburan secara normal. Ni, ni contoh eh. Ada setengah-setengah keadaan dia bagi tahu dah siap-siap apa condition data tu supaya anda tak payah run normality. Tapi ada keadaan dia tak bagi tahu. So apa anda kena buat? Anda kena run dulu normality. Anda tak run normality, anda pandai-pandai je buat, anda punya T-test, kemungkinan salah. So, data tu memang tak normal, contohlah. Tapi dalam soalan saya ni, yang pertama ni, saya nak anda buat, carikan, tentukan, adakah terdapat perbezaan mereka yang bekerja swasta dan mereka yang bekerja government. Adakah terdapat perbezaan stress level antara mereka yang bekerja swasta dan bekerja government. Sila jawab sekarang soalan tu, saya bagi masa 2 minit faham eh ha, tentukan tentukanlah cari ah kejap lagi saya akan minta uh, Syazan. Uh, saya akan nyamakan nama-nama ni -nama nanti akan bersedia kejap lagi anda akan share screen dan bentangkan kepada kawan-kawan uh, dan saya eh pertama adalah Syazana Rashid okey yang kedua adalah um, kita ada siapa lagi ni? Ha okey. Uh, Iza Zulzilati. Ha Iza Zulzilati akan uh, buatlah bersama dengan sahabat kita ni. Okey. Uh, untuk soalan tadi saya minta yang jawab tu adalah puan siapa tadi nama? Saya dah lupa dah. Oh sebut nama. Siapa nama tadi yang mula-mula saya sebut? Syazana, Syazana. Okey. Nanti puan Syazana bentangkan kat saya eh. Dengan kawan-kawan. Okey. Dipersilakan. Masa bermula. Saja je. Okey. Nanti kejap lagi saya follow Masa, up. Ben, maksudnya kena share screen ke? Ha ah, share screen lah. Share screen. Lepas tu pun ceritalah ada beza ke tak ada beza ke. Boleh? Oh. <laughs> oh. Maksudnya kan tak apa, nanti nanti saya saya guide puan. No problem. Uh, kalau okay. kalau puan rasa dah tak masuk dah, biasa saya biasa share screen je saya tunjuk sekarang. Tak ada hal. Oh, okay. kan alang-alang dah tak masuk tu. Sebabnya kalau, okay. no, no. yeah, saya belum pernah dapat kita kan, macam buruk pula So Puan, puan share screen ni. Okay. Yeah. Tak apa. Bagus bagus. Y total tu dah penting dah untuk puan nak, nak gunakan bagi analisis kita. Okey. Tak apa puan share screen kejap. Saya saya guide puan. Kita buat sama-sama. Ya, ya, ya. Nak explain ni entire lah. Uh, entire. Padan Macam mana tadi? Ah, entire screen. Ya, yeah, benar. Itu adalah benar. Okay. So, sahabat-sahabat yang lain boleh uh, stand by eh. Uh, saya memang main pick nama Lepas ni saya target Puan Izzah Zul Zilatil. Lepas ah, siapa lagi? Saya nak target ni. Siapa? Yang, yang suka tutup kamera ni bahaya ni? Sebab saya tak tahu ni. Sama ada mereka berada di Amerika ataupun di Malaysia sekarang ni. Okey, Puan Cezana akan sharekan skrin dan beliau akan cuba buat simulasi bagaimanakah analisa dibuat eh bagi menentukan ada tak perbezaan antara stress level bagi mereka yang bekerja di swasta dan mereka yang bekerja di uh, apa nama ni private eh ini contoh. Okey. dah Puan Cezana Cezana, hang, hang eh oh, itu okay. adalah satu satu ujian daripada Allah Ta'ala lah. Itu Okey, tak apa. Puan Izzah Zul Zilatil, boleh? Boleh share screen? Apa dia Puan? Tak dengar. Eh, Puan ada dua device saya rupanya. Oh, sorry lah. Saya tak perasan. Puan Izzah Zul Zilatil, Puan boleh share screen ke? Kata ada masalah teknikal juga. Kalau pun ada masalah teknikal Kita akan pergi ke next Pegawai ha. Boleh Siapa yang nak share screen dia ni Saya nak tengok je Macam mana you buat analisa Bagi menentukan perbezaan Private dengan Government In term of their stress level Ada yang nak volunteer Volunteer memang kamu Memang tak nak ni saya tahu Masyazana memang dah hang eh Computer komputer ha, tak hang Nak share screen tu dia Dia tak boleh Dia tak boleh eh Cuma Okay saya, saya try balik Okay Cuba try tak ada saya saya nak petik sama siapa lah Saya pun tak tahu nak petik dengan siapa ni. Ah. Puan Vani Vanisu. Boleh ke? Puan Vani Vanisu. Adakah puan okey untuk share screen and uh, share with us the idea about the independent sample t-test. Silakan puan. saya tak boleh lagi saya baru dapat uh, tadi masa break je saya dapat sampai ni total je why total 벌써 dapat ni. Tu tadi saya, saya mesej yeah. tadi uh, saya nak share Saya nak dapatkan yang latest tu untuk nak, Biasa saya nak continue lah Oh okey, no, no problem sahaja. Okay no problem uh, Setakat ni ada kebanyakannya semua dah ada Y uh, total lah kan ha, Cuma sekarang ni kita nak buat perbezaan je Okay saya perlu cakap uh, kepada kamu Perbezaan ni adalah yang paling senang Sebab anda dah tahu bahawa apa yang anda nak buat adalah mencari whether the difference is exist or the difference is not exist. Eh? Okay, tak apa. Puan Bani, uh, apa nama? Paus. Ah, Puan Mahfuzah, Puan Mahfuzah dah. Puan Masura. Puan Masura ada Puan Masura. Saya main, main sebut ini eh. So, kalau anda rasa asal rasik awak kena petik ke, rasik ni tau. Saya tak ada, tak ada pilih siapa-siapa. Mana yang saya rasa saya nak minta tolong explain, explain. Bolehkah Puan Masura? independent sample t-test menentukan okay, level saya cuba share, share, screen eh. Okay, silakan Puan. Tak apa, Puan share je. Nanti saya guide. Tak, uh, dia tengah ni kejap ni. Di. Okay, dipersilakan. Hmm, siapa lagi saya nak ni eh? Nak, nak pick up eh? Ada yang memang Uh, student-student suri yang bagus ni memang macam dia minta-minta kita kita sebut nama dia. <laughs> dia student suri yang pasif sikit ni dia memang uh, kalau boleh minta kawan-kawan lain lah. Bagi jalan dekat kawan-kawan lain kan. Lah. Alright. Tak apa. Saya harap anda cuba ada apa buat eh. Okay. Tak apa. Boleh ke Puan Masyura? Kalau uh, tak tak apa. Saya share screen dia. Boleh? Uh, Puan dah on the way dah? Tak boleh Encik. Saya share dia dia tak boleh eh. Okay, never mind. Kalau banyak sangat uh, yang tak boleh, never mind. Saya yang akan tunjukkan saya punya skrin. Tak senang. Macam biasalah kan. Apa-apa hmm, pun biar saya tunjuk skrin saya je lah. Sebab saya memang nak sangat anda experience sendiri. Macam mana cara analisa data tu. Supaya anda dapatlah dia punya benefit of this uh, sharing eh. Kalau tak memang anda akan blur lah. Uh, tapi tak apa sebab benda ni direkodkan. So saya harap sangatlah anda boleh buat ulang kaji dan tengok kalau tak boleh tengok dekat YouTube channel saya YouTube channel saya ada beratus-ratus eh uh, almost uh, ribuan video pasal data analisis ni je so anda selamat menonton lah kalau sanggup eh kalau memang sanggup pun eh kalau nak ilmu percuma je alright so sekarang ni saya ulang balik semula soalan saya tadi kepada sahabat kita Puan Syazana ataupun puan-puan yang berkenaan lah. So kita nak tengok ada tak perbezaan stress level di kalangan mereka yang bekerja di swasta dan bekerja yang bekerja di government. Ini sebagai contoh saja. So kita akan pergi kepada analyze, compare mean dan telah diberitahu juga dalam soalan tadi terdapat apa nama terdapat pembuktian bahawa data ini adalah bertaburan secara normal ke tak normal? Normal. <coughs> normal, pandai. Normal. Eh? Pandai. So bila bila dengar perkataan data didapati adalah bertaburan normal, sebenarnya itu adalah hin. Apa tu hin? Hin. Hin ni macam idea lah bahawa kita akan gunakan ujian para parametrik. So kita dah tahu data adalah normal dan kita tahu bahawa kita sedang membuat ujian antara dua grup maka apa nama ujian yang kita nak buat? Ujian dia ada namakan sebagai Indi Independent Day ke Independent Sample T-Test? Pandai eh, nama dia adalah Independent Sample T-Test eh So Independent Sample T-Test adalah satu ujian yang dijalankan untuk mengukur terdapat perbezaan mean ataupun tidak antara dua kumpulan yang tidak bersandar Contoh dalam kes ni, mereka yang bekerja di private dan mereka yang bekerja di swasta. Sama lah swasta dengan private tu. Government dengan private. Okay. So, kita punya nal. Apa kita punya nal? Anda boleh nampak kan apa saya tulis kan? Kenal kita apa? Swasta dan juga government sama. Apa yang sama? Stress level. There is no significant difference of the stress level between government and private staff. Contoh. That is the simplest like that lah kan. Kemudian kita punya alternatif, there is. Uh, this, uh, there is a significant difference um, of the stress level between government and private staff. Itu contoh. Kemudian kita punya alpha. Alpha ni adalah step nombor dua adalah 0.05. Kemudian kita ada step yang nombor tiga. Step nombor tiga adalah run and report. Di mana kita akan menggunakan independent sample t-test dan kita akan tengok berapakah mean dan juga ada tak perbezaan ataupun perbezaan kita wujud dan yang keempat kita akan buat yang dipanggil sebagai uh, decision eh, kita akan buat decision. Decision adalah based on the p less than alpha ataupun p more than alpha. So if more than alpha therefore we fail to reject, less than alpha kita akan reject. Dia ada lagu dia sebenarnya. Kalau anda belajar dengan saya secara face to face saya memang akan nyanyi lagu dalam kelas ni. Uh, tapi saya tak boleh nyanyi lagu tu dekat dalam internet ni sebab nanti akan kena copyright strike dan sebagainya kan. So saya tak nyanyi lagu lah. Cuma nak cakap uh, bila less than alpha maka kita reject null. Okay, kita reject. Okay, so uh, macam mana cara kita nak membuat analisis ni adalah semudah 1, 2, 3. 1, pergi ke analyze. 2, pergi ke Um, Compare mean ketiga independent sample t test so, itu saja kemudian jangan lupa anda tekan reset dan masukkan variable yang berkenaan iaitu y total dan juga work work akan uh, merujuk kepada tempat anda bekerja iaitu bekerja dalam sektor yang berkenaan dengan government dan sektor yang ber government yang ber, uh, berke, ber, uh, berceritakan tentang swasta So kita akan tekan butang paste contohlah uh, x3 kita akan masukkan Ya macam ni ke you all nak buat tadi ni? Betul ke? Siapa yang nak cuba buat ni tadi? Yang tiba-tiba tak boleh nak share screen tu. Adakah ini yang anda sedang usahakan untuk buat? Saya punya salah, cik. Apa punya yang salah tu tadi? Saya Siapa... masura ni. Apa masura? Oh, puan buat yang macam mana tadi? Masa sebelum saya, saya tunjuk video tu. Ya, analysis. Lepas tu yang create meet tu. Ya eh, analysis lepas tu puan pergi dekat mana buat? Ah, uh, compare confirmings. Confirm ni. Lepas tu pun ambil yang mana? Ah, uh, one way. One way. Ah, okay. Pandai. Sebenarnya one way ni adalah sesuai untuk lebih daripada dua grup puan. Ah, tak apa. Ini satu pengalaman yang baik. Ah, so puan akan ingatlah. Maksudnya selepas ni, bila ipa nak buat one way je panggil dia tengok dia dua group ke dia more than two groups Kalau dia hanya dan hanya jika dua group maka puan hmm. akan gunakan independence property test ya ha, bagus satu satu perkongsian pengalaman yang hebatlah daripada puan masyura ya saya harap anda dapat pelajari bersamalah. ya. Eh. Tak ada masalah. Itu silap-silap mistik tu biasa je buat. So um, yang penting puan jelas bahawa apabila dua kumpulan anda akan pakai hanya independent sampai test eh. So setelah selesai kat sini kalau anda tengok eh. Sini saya letaklah perkataan latihan. Okay latihan eh. So saya highlightkan balik apa yang telah saya analyse tadi dan saya tekan butang run eh. Dan saya akan dapat eh uh, bahan berikutlah seperti mana saya saya maklumkan tadi kita akan ada ada dua row eh kita ada row yang pertama equal variance assume dan juga equal variance not assume so mana satu saya nak pilih saya akan tengok kepada levin test ni levin test for equality of variance saya akan tengok yang ini 0.641 bila nilai dia adalah lebih besar daripada 0.05 maka saya akan ambil row yang pertama so dalam kes ni dia adalah nilai 0. 641. So saya akan ambil row yang keberapa? Row yang pertama. Okay. Nampak tak saya zoom tu tadi sampai nak pergi ke pixel yang ke dalam. Nampak tak? Kita tak nampak, kan? nampak Nampak, nampak. Nampak kan? Okay. So that's why kita saya akan ambil equal variance I assume di mana saya akan tengok kepada row yang pertama ah, ni row yang pertama. Kalau anda tengok kan? Ah, ini saya try zoomkan row yang pertama. Row yang pertama T dia adalah negatif 1.226 dan ini adalah dia punya significant two tail. Ha, signifikan tutil dia lebih besar ke kurang daripada alfa signifikan tutil dia adalah lebih besar daripada alfa oleh itu saya menolak ataupun gagal menolak saya akan menolak ke gagal menolak jawapan ni saya gagal menolak sebab lebih besar daripada alfa maksudnya fail to, reject, fail to reject less than reject more than fail to reject less than reject more than fail to reject itu lagu Lagu yang sepatutnya dinyanyikan bersama-sama oleh awak semua Dalam choir dalam kelas eh Tapi awak tak nyanyi tak apa mengelat Dan nanti kita nyanyilah eh Dalam kelas awak nyanyilah bersama Puan Syarizan Rizan Less than alpha Maka kita akan reject More than alpha fail to reject So tadi kita tengok nilai dia 0.230 More than alpha Therefore we fail to reject Kita gagal menolak null Oleh itu kita akan buat kesimpulan There is no significant difference Tidak ada perbezaan Mean antara mereka yang bekerja di swasta ataupun government walaupun dalam mata kasar seorang yang tidak belajar analisis statistik pada hari ini dia akan kata eh come on lah government 8.8 swasta 11.4 come on ini adalah mata kasar tetapi apabila kita buat mata halus dia menggunakan statistical analysis kita dapati there is no different sebenarnya uh, yang kerja swasta ke ataupun kerja government sama je dia punya uh, level of uh, stress dia Ha, kita akan kata the level are considered similar between these two group. Okay. Boleh eh? Boleh faham eh? InsyaAllah. So next step adalah kita akan belajar tentang ada dua lagi topik. Dua lagi last topik iaitu correlation dan juga chi square Ada dua saja lagi topik Jangan risau ya tuan-tuan Anda dah sampai ke penghujungnya Saya tahu anda dah memikirkan Bazar Ramadan terdekat Jangan risau ya Bazar Ramadan masih ada lagi So mari kita belajar tentang Apa yang dipanggil sebagai correlation Okay, correlation. So, correlation pun sama juga ya. Tuan-tuan dan perempuan dia ada dua. Satu untuk data yang normal dan satu lagi untuk data yang tidak normal. Okay, jelas Eh? Ya? Dan bila kita cerita pasal correlation ni, dia ada benda yang sama. Iaitu pertama dipanggil sebagai R value. R value ni dalam bahasa lain dipanggil sebagai correlation coefficient ataupun dipanggil sebagai um, correlation coefficient lah. Correlation Coefficient Coefficient ha, Cuma dia berbeza sikit So kalau R value Bagi data yang normal kita akan pakai R value Bagi data yang tak normal kita akan pakai RS value ha. Ini semua yang akan bagi nanti SPSS Kalau data yang normal Nama dia adalah Pearson Okay Kalau data yang tak normal Nama dia Spearman ini nama panggilan dia di kampung Tapi nama saintifik dia Kalau Pearson ni adalah Pearson Product Moment Correlation Okay ha, Ini adalah nama panjang dia dalam IC dia So kalau yang ini Nama pendek dia Spearman Nama panjang dia dalam IC Spearman Row Correlation Okay setakat ni boleh follow Adakah anda follow, unfollow, unfriend Ataupun dah unsubscribe dah saya punya channel ni <laughs> Masih follow eh Masih follow Alhamdulillah eh? Alhamdulillah kalau masih follow Kalau dah unfollow tu saya harap dapat follow balik uh, Puan Matsura kata follow Okay very good Okay kita ada R value Kemudian kita ada RS value So ini dia punya macam uh, ringkasan cerita dia Kemudian bila kita cerita pasal uh, Correlation ni sama ada uh, Spearman ataupun Pearson lah ya. Eh. kat sini saya akan fokus kepada dua je Spearman dengan Pearson. Okey, pertama dia akan keluarkan R value. Okey, ni anda kena jelas bila anda run yang analysis ni dia akan keluar R value ni. Dan bila dia keluarkan R value ni, masya-Allah, kelebihan R value ni adalah untuk kita menentukan dua benda. Dua benda akan dapat daripada R value sama ada dia adalah R value ataupun RS value. Faham eh? RS value untuk spearman lah. R value untuk Pearson. Okey, Dia akan ada dua benda ataupun dia ada two kind of things yang kita panggil kalau saya lah saya panggil sebagai NOR. NOR ni adalah nature of relationship. Nature of relationship. Ha, nature of relationship. Dan anda kena tahu eh R value ni dia mesti berada di dalam tambah tolak dia tidak mungkin akan lebih daripada satu dan tidak mungkin akan lebih daripada negatif satu. Kalau ada data tu, maka salahlah cara kira dia. So dia akan jadi contohlah 0.87, negatif 0.365. Ha, ni contoh nilai-nilai bagi R value ni tadi. Sama ada R value ataupun RS value. Depends lah kepada da tahap data tu punya normality. Kalau ya. so, normal, dia akan pakai uh, Pearson correlation. Kalau tak normal, dia akan pakai Spearman Rho correlation. So, bila kita run analisis ni tadi, dia akan bagi nilai R. R ni tadi mempunyai dua fakta dalam R tu tadi, iaitu dipanggil nature of relationship. Yang diterjemahkan melalui dua benda, iaitu direction. Dan yang kedua adalah strength. Ha, ini semua anda dah belajar ni, saya rasa kan. So, strength pula terbahagi kepada berapa? siapa tahu strength terbagi kepada berapa? Boleh tolong jawab? Ha, dia ada macam-macam mazhab. Eh. Mazhab yang saya pakai adalah mazhab Gleeford Rule of Thumb. Okay, Gleeford Rule of Thumb. So, Gleeford bagi tahu bagi data-data yang adanya pakai uh, strength ni ataupun kekuatan ni, dia diterjemah dengan perkara berikut. Kurang daripada 0.2, ia dipanggil sebagai negligible. Negligible. Negligible ni maksudnya Perhubungan yang boleh diabaikan Kemudian kita ada 0.2 sampai 0.4 Yang ini dipanggil sebagai low Kemudian kita ada 0.4 sampai 0.7 Yang ini dipanggil sebagai moderate Ataupun uh, medium Kemudian kita akan ada 0.7 sampai 0.9 Yang ini dipanggil sebagai high Dan last but not least More than 0.9 is considered very high Ini contoh Uh, anda buat dua analisa eh anda buat analisa menggunakan dua variable contohnya variable x dan juga y x ni contohlah umur y ni adalah contohnya uh, stres uh, so anda dapati semakin umur orang tu semakin tinggi stres dia contohlah ini ini anda punya hipotesis so strength ditentukan melalui beberapa faktor iaitu nilaian dia lah. Eh. Nilaian ini adalah dicadangkan seperti ulama-ulama terdahululah Ha, ini level-level dia. Yang ini dipanggil sebagai Gleeford Rule of Thumb. Ada lagi banyak lah uh, contoh-contoh lain yang menggunakan dipanggil sebagai Cohen 1988. Okey, direction ada dua je direction. Positif ataupun negatif. Itu saja. So, bila anda buat run analysis experiment ataupun Pearson, dua benda ni akan keluar pertama adalah dipanggil sebagai R value. Yang kedua saya tak cerita lagi. Yang kedua tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, yang kedua ni ingat ini yang pertama, ini yang kedua. Yang kedua adalah P value lah, tak lain tak bukan, P value. So P value is actually looking for the hypothesis testing eh whether you want to reject or fail to reject the null hypothesis. Okay, setakat ni secara teori ni jelas tak? Ada apa-apa soalan atau apa nak tanya? Ingat, bila anda buat hipotesis ni, dia akan ada beberapa contoh korelasi. Eh. Korelasi, dia akan ada seperti berikut. Okay, saya tunjukkan superficially. Eh. Korelasi, dia akan ada contoh dipanggil sebagai positive correlation. Okey, semakin banyaknya X, semakin banyaklah Y. Ha, ini contoh positive correlation. Dia ada juga negative correlation. Ha, ini macam gini. Semakin banyaknya X, semakin menurunnya Y. Ha, itu dipanggil sebagai negative correlation. Dan dia ada juga yang dipanggil sebagai no correlation Semakin banyaknya x, y pun tak ke mana ha, Ini dipanggil sebagai tidak ada correlation lah Apa yang dibuat tu memang macam tu je lah Tak ada kena-mengena pun antara x dengan y Okay, so it, saya ulang balik semula Untuk data normal kita akan pakai Pearson Product Moment Correlation Kita akan gunakan r value Bagi data yang tak normal maka kita akan pakai rs value dan dia akan menggunakan apa yang dipanggil sebagai Spearman rho Correlation nama dia lah Dan setiap satu ujian yang menggunakan ujian Correlation ini akan ada R-Value Yang diterjemah dengan nature of relationship seperti berikut iaitu strength dan direction Strength akan menceritakan nilai kekuatan dia Dan yang kedua adalah direction sama ada positif ataupun negatif Dan yang seterusnya selain daripada uh, R-Value apabila kita run analisa menggunakan correlation kita juga akan dapat p value dia so p value ni digunakan dalam ujian hipotesis ujian hipotesis okey setakat ni jalan eh so kalau dah jelas mari kita terus buat analisa yang berkenaan jelas ke belum jelas okey saya saya bagi awak hint dia dia punya data dia orang satu dah buat lepas tu kita buat sama-sama eh Alright, berpandukan kepada data yang telah diberi um, kajian mendapati bahawa uh, tentukan sama ada Ada tak perkaitan sama, uh, Antara gaji dengan stres uh, Cuba tengok, ada tak perkaitan antara gaji dengan stres Macam mana nak buat tu? Saya bagi lah. Analyze, correlate by variant uh, Cuba buat nah, ni, Kali ni saya nak tukar approach pula Saya nak anda explore sendiri Saya cakap je, anda buat sendiri Boleh eh, kita try eh Analyze, correlate by variant Dah sudah Lepas tu masukkan kedua-dua variable tadi Kali ni saya cakap je Saya tak nak tunjuk pun Sebab bila saya cakap dan tunjuk pun Anda boleh follow kan Ni kali ni saya sengaja tak nak buat macam tu Supaya anda menggunakan kemahiran sendiri lah Saya okay, cuba try Analyze, correlate by variant. Data bertaburan normal Dan uh, kita nak tentukan sama ada Adakah terdapat perhubungan Antara gaji dan juga uh, Apa tadi? gaji dan juga stress level. Okey dah Okey, berapa jawapannya? Ke ataupun anda pun tak tahu jawapannya macam ni nak dapat. Okey. Oleh kerana mungkin ada mencabar sikit, so saya ceritakan teruslah macam jawapannya eh. So analyze, correlate by variable. Okey, saya akan masukkan variable seperti berikut iaitu Y total dan saya akan masukkan salary. Okay, ni contoh. This is only an example where you want to identify is there any relationship between the X and Y. But, uh, but eh, but. But ni apa but? But ni adalah tetapi. Anda kena jelas dulu apakah analisa, apakah dia punya hypothesis lah untuk kita buat. Sekejap, right. Eh. Okay, sorry. Ada ada kawan yang terlupa nak apa mute tadi saya dah cuba mute kan okey sekarang ni sebelum kita start lebih jauh kita kena faham dulu hipotesis ha hypo hipotesis hipotesis untuk kita punya uh, correlation okey anda kena jelas hipotesis correlation tak lain tak bukan dia cerita pasal SLOPE SLOPE apa bukan SLAP Itu slope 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 ni adalah kecerunan Okey, ha, ni saya buat macam ni. Ini simbol kecerunan lah. Maknanya, kita akan kata P sengit is equal to zero. P sengit ini, ni, P sengit ni adalah merujuk kepada yang dipanggil sebagai slope. Ni slope. P ni slope. P sengit sama dengan kosong, ini adalah hipotesis null. So, hipotesis alternatif kita adalah P sengit tidak sama dengan kosong. Okey yang kenapa kasihkan kosong kosong maknanya slope tak ada so tidak sama dengan kosong maknanya ada slope cuma kita tak tahulah sama ada p more than 0 ataupun p less than 0 okey ini bukan p ya. ini panggil p sangat ini panggil sangat uh, sangat simbol okey anda kena ingatlah Right. So, hypothesis untuk correlation macam biasa, kita ada null dan juga kita ada alternatif. Contoh dalam case tadi, saya nak tahu ada tak perkaitan antara salary dan juga stres. Okey tak? Ini saya punya null. So, bila kita kata null, null mestilah origin. Origin maknanya tak ada kena mengena lah. Maksud kita akan kata there is there is no correlation. Okay, between salary and also apa tadi? Tidak ada perkaitan yang signifikan antara salary dan juga stress level. Okey, itu adalah dia punya yang dipanggil sebagai null. Ini null eh, no correlation. And then another one will be alternative. Kita akan kata there is uh, significant. There is a significant correlation between uh, salary dan juga stress level. Okey, maksudnya sama je macam yang atas, cuma kat sini kita kata ada perkaitan. Yang tadi kita mula-mula kata tidak ada perkaitan. Kan? Okey, ini contoh. Ini adalah kaedah yang pertama. Bila you buat hipotesis you mesti ceritakan dia punya null dan alternatif. Okey, yang kedua kita akan letakkan sebagai kita punya uh, alpha alfalah. Okey, alfa. So, alfa biasanya kita akan ambil 0.05 level of significant. Kemudian yang ketiga kita akan run and report. And remember bila kita run and report, kita akan tengok R value so dalam R value, sekejap lagi kita akan tengok strength dan kita akan tengok direction ok, dan juga um, kita punya run and report ni tadi kita akan keluarkan kita punya value ok dan nombor 4 macam biasa decision dan nombor 5 macam biasa conclusion ok Okay, lama makin tak cantik tulisan tu. Tak apa. Nanti anda faham lah konsep ni. So, mari kita mulakan analisa tu. So, analisa ni tadi kita dah letak Y total dengan salary. Okay, mungkin ada yang terlepas pandang macam ni cari nak buat dia. Analyze. Uh, correlate by variable. Okay, anda akan masukkan dua faktor ni. Satu faktor salary. Satu lagi adalah Y total. Dan kalau anda perasan eh, ni saya cakap teruslah sebab kebetulan kita pun dah ada limited time. Lepas ni kita ada lebih kurang sekitar jam untuk bincang pasal chi-square. Anda boleh nampak kat sini kita ada tulis Pearson dan kita ada Spearman. So dengan hanya mengklikkan Pearson ni secara umumnya SPSS akan kira dia Pearson. Tapi contoh anda nak buat adjustment, anda boleh untick the Pearson, boleh tick the Spearman. Okay. So kalau dalam case ni saya akan maintain lah seperti biasa iaitu uh, Pearson eh. As default saya akan buat as default lah. Sebab saya, tadi pun soalan bagi tahu uh, data adalah bertabaran normal kan. So saya akan pakai je lah data Okay. So saya akan tekan paste macam biasa. Sebab apa saya tekan paste? Sebab saya nak simpan dia punya flow eh. Flow of analysis inside my syntax. Alright. So finish already. So now let me just highlight everything and then I'm going to hit the run button. So after I hit the run button, so you can see over here we got uh, numbers of uh, apa nama output lah. Okay, anda boleh tengok kat sini kan salary in MYR dalam Malaysia ringgit salary dengan salary of course lah satu kan yang kita nak tengok sekarang ni adalah salary dengan Y total nampak tak berapa Pearson correlation dia cuba sebutkan kepada saya berapa nilai dia R value dia berapa R value dia yang tu eh negatif 0.028 yang ni yang saya sedang jogetkan keza saya yang ini dipanggil sebagai R value nampak tak Okey. Ha, nampak tak? Nampak. Nampak. Oh tak nampak? Nampak nampak. nampak. nampak nampak. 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 Oh nampak oh, terkejut saya dengar kata tak tadi. Ha. Huh. Okey, kemudian kita akan ada uh, kita punya p value. So p value kita berapa? 0.877. Okey, jelas. So saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan eh. R value dia kalau ikut nor, apakah dia punya nor? Nor ni adalah dia punya nature of relationship. 0.028 kurang daripada 0.2 betul tak? Kurang daripada 0.2. Yang ini kita dalam bahasa lain kita kata negligible. Negligible relationship. Maknanya relationship yang boleh diabaikan. Ha, saya dengan you tak ada relationship ni. Oh macam tu. Contohlah kan zaman muda-muda dulu kan. Ramai girlfriend ke kan. Ataupun girlfriend ramai boyfriend. Oh I tak ada apa-apa dengan you. So itu panggil negligible relationship. Ha, faham eh? Contoh. So negligible relationship ini bermaksud tak ada tak ada berkaitan lah antara X dan Y. Okay. So sekarang ni kita tengok pula dia punya p-value. So kalau anda lihat tadi dari, daripada um, output kita dapati nilai p-value dia adalah 0.877. 0.877 maknanya apa? Gagal menolak null. Okay. Gagal tolak null. So when we fail to reject the null hypothesis and therefore we cannot reject it lah. So contoh anda nak reject null ni kan. Boleh tak? Saya nak reject null lah padam lah ni. Nah. Ha, saya nak padam. Tak boleh padam. Bila padam, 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 wujud balik. Sebab apa tak boleh padam? Because you do not have the evidence to say that and you do not have the evidence to reject your null. And therefore your null will remain outside there. And therefore you have to make a conclusion based on uh, based on what is left behind. Anda kena buat berdasarkan apa yang dah ditinggalkan. So, oleh demikian, anda akan fokuskan anda punya conclusion dan juga decision based on what is left behind which is you gagal tolak. Anda gagal tolak null oleh itu anda akan kata uh, bila kita kata there is no correlation between the salary and stress level maknanya kita akan kata apa? Stress level tidak dipengaruhi oleh gaji sama ada orang tu bergaji besar, sama ada orang tu tak bergaji besar, dia tidak ada kena mengena dengan stress level dia. Dia nak stress ikut suka hati dia. Dia tak nak stress ikut suka hati dia. Uh, faham tak? Berdasarkan data ni lah tadi. Ha. Uh, so macam mana nak buat eh? Kalau macam tu dalam real life, ah, real life awak kena fikirlah sebab awak lebih expert berbanding dengan saya ikut bidang masing-masing eh. Okay, ada apa soalan? Okay, kalau tak ada soalan, saya bagi soalan. Tentukan ada tak perkaitan antara stres dan juga humor. Saya ulang, stres dan juga humor Didapati bahawa data adalah tidak bertaburan normal Tentukan sama ada Ada tak perkaitan antara humor dan juga stres Jadi persilakan tuan-tuan dan puan Saya akan minta anda akan bagi jawapan sekejap lagi Okay, saya akan sebut saja siapa-siapa dia Bersedia dia? Nur Idayu dah ke? Dah saya tanya soalan ke? Belum eh Puan Nur Idayu ke? Belum Ha, kalau belum, sekejap lagi Puan Nur Idayu ya. Tolong tolong bantu kawan-kawan untuk cerita apa jawapan dia. Ha, lagi siapa ha? Puan siapa lagi ni? Ha, Siti Nur Ifah. Nur Ifah pun macam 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 saya belum sebut kan lagi. Ha? Puan Siti Nur Ifah eh, sekali juga. Ha, lagi? Ada lagi? Silakan. Nak share screen pun boleh salah buat ke tak reti buat pun no problem saya akan guide kan tuan-tuan nak buat okey ada tak ada eh okey tak ada kita bagi assalamualaikum jelah eh gurau ya eh? ada tak cepatlah ada tak siapa yang volunteer ah siapa yang volunteer senang je soalan saya adalah um, adakah, adakah terdapat perkaitan antara X dan Y? X saya adalah salary. Eh sorry, X saya adalah umur. Y saya adalah stress level. Saya nak tengok ada tak perkaitan antara stress level dan juga dia punya umur. Ada? Tolong jawab. Tak ada. Okay, tak ada. Tak apalah for the interest of time. Ah, Saya try boleh. Tapi Encik kena scroll kat sana sebab saya punya Y total pun tak ada kan. Ah ha, boleh no problem small the pieces. Okey puan Bani. Kalau saya tak itu saya kena pergi analisis. Oh sorry, oh puan nak saya tunjukkan saya punya screen. Ah ya sebab saya saya tak ada white total nanti saya nak buat kiraan. Oh okey. Tak keluar jawapan boleh, terus. Boleh, boleh. No problem, no problem itu adalah salah satu approach yang yang jarang-jarang saya fikirkan boleh dipakai namun uh, cadangan puan tidak dapat ditolak ya eh, sebab dia adalah satu cadangan yang baik okey right tapi saya baik. pasti okey saya kali ini saya pula dengar apa yang puan tunjukkan kepada saya eh saya akan demo kan saya hanyalah penerima oh, saya bagi tahu je encik yang kena demo ya yeah, itu sudah pasti puan no problem okey okay, Kena saya pergi kari. data analisis okey analyse okey kemudian saya kena pergi dekat correlation correlation okey kemudian kena pergi dekat sel tu umur sel tu umur ada ah, lepas <laughs> slip ada pergi dekat bivariate dulu puan selepas uh -huh. analyse correlate bivariate kan betul eh aha uh -huh, variant aha uh -huh. okey betul okey okey dah kemudian. buka uh, kena uh. pergi dekat umur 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 eh -huh. uh, ah, ni okey yes each okey umur lepas tu pergi dekat y total Umo pergi dekat Y hotel bawah ah, ni. macam mana? Uh, pergi sini lah masuk kotak ni. Ah, uh ah, -uh, masuk dekat ah, kotak, masuk kotak, tu. kotak, ni. Ya, okay. So, ah, uh, umur. Eh, ni. Lepas tu Y total masuk, kotak tu ni masuk dalam tu. Okay. Oh, okay okay, okay, okay. Baru Pasal. pergi tak? dekat passion tu. Mana passion? Ah, uh, dekat bawah tu. Okay. Lepas so, tu klik, klik OK. Klik, klik OK eh. Oh, hmm, hmm, dia, dia, dia tak payah. Data ni normal ke tak normal lah Puan? Saya tak tahu lah. Tak saya nombor. rasa tak normal. Tak normal. Speriment. Speriment. So kalau tak normal boleh pakai piercing lah eh. Uh, ah, pandai. Yang uh. ini sebenarnya kita boleh tukar spearmint. Okey, bagus eh. Okey. Right. Kemudian. Ya. Uh -huh. Saya tekan cancel lah. Eh? Uh, okay. eh. Okay. Ah, okey. Eh. Okey. Ah, okey ke cancel? Saya tekan cancel lah. Saya <laughs> rasa so, okey. Baru dapat dia right. punya jawapan ni akan tekan OK Itu adalah betul. Okay. Terima kasih kepada Puan Benny uh, atas percubaan beliau yang sangat tepat dan bagus. Saya puji tindakan dan uh, positif attitude yang beliau tunjukkan. So anda tengok kat sini contoh kita dah ada please enter your age in years. Ya. Contoh lah macam ni kan uh, umur anda umur dia ada dalam tahun kemudian kita akan ada Y total. So kalau anda tengok Y total dengan umur nilai R dia ini adalah R apa? Ini adalah RS eh. Ini bukan R sahaja. Saya ulang eh. Ini bukan R sahaja. Ini adalah RS. Sebab apa dia RS? Siapa tahu sebab apa dia RS? Sebab dia adalah data yang tidak normal. Okay so dia akan generate RS value. So RS value dia adalah bersamaan dengan negatif 0.159 kurang daripada 0.2. Apakah dia punya NOR? Okay ingat NOR ni akan cerita dua benda Apakah dia punya NOR? Nature of relationship Anda kena tengok dia punya strength Dan juga direction Okay Itu adalah dia punya caralah nak mulakan Untuk buat uh, correlation ni Kemudian yang kedua adalah dia punya P-value So P-value dia anda akan tengok Nilai dia adalah 0.378 So kita tengok pun kita dah tahu dah Memang lebih daripada alpha. Therefore, kita gagal menolak null. We fail to reject the null hypothesis. Um, and therefore, we are going to make conclusion there is no significant correlation eh, between X and Y iaitu umur dan juga stres. Maknanya orang tu semakin berumur ke, orang tu semakin muda ke, dia tak ada kaitan dengan stres dia. Ni contoh. Alright, habis. So now we are going to focus on the last chapter of the day iaitu dipanggil sebagai kai square eh bukan kai bahar kai bahar itu bayang lagi guru bayang jelah eh kita akan cerita kai square so kai square ni dia unik sikit ya eh? untuk maklumat tuan-tuan dan puan kai square dia agak unik dan dia memang sangat unik uh, kerana kai square adalah mempunyai fungsi yang dua-dua benda yang kita bincang tadi iaitu kai square dia boleh digunakan untuk test bagi ujian differences hanya anda kena tahu kai square boleh digunakan untuk test differences tapi untuk ukur differences apa kita panggil sebagai beza kadar beza kadar SPSS eh sorry chi square boleh buat aktiviti yang pertama ni iaitu menguji perbezaan kadar dia boleh buat dan yang kedua SPSS boleh buat dipanggil sebagai menguji kebersandaran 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 ni dalam bahasa lain ada setengah orang panggil relationship lah. Relationship. Ha, tapi saya panggil association. Ha, association. That's why kalau tuan-tuan puan perasan, kenapa saya guna istilah kebersandaran tu? Sebab dia reflect kepada association. Measures of association. Okay, ini adalah fungsi chi square. Okay, jelas? Jelas ke tak tuan-tuan puan perasan? Ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh tanya dulu. Chi square adalah ujian non-parametrik non-parametrik. So tak payah tanya lah chi-square ni adalah data normal tak normal. Dia memang non-parametrik. So apakah syarat-syarat nak menggunakan chi-square ni ataupun keperluan chi-square ni dia mestilah data mentah. Data tak boleh dalam bentuk peratusan, tak boleh. Dia Data tu mesti data dalam bentuk mentah. Okay, contoh biasanya kalau kita buat chi-square ni, contohlah aplikasi dia kan, kita akan test yang pertama adalah menguji perbezaan kadar. Kita nak tengok ada beza ke tak. Contoh macam lelaki dengan perempuan kan. Kita ada lelaki, kita ada perempuan dalam satu-satu kelas. So kita nak tahu ada tak perbezaan kadar taburan. Ha, nampak ayat saya. Kadar taburan lelaki dan perempuan dalam kelas. So kadar taburan lelaki dan perempuan dalam kelas ini akan digunakan untuk membuat hipotesis lah yang dinamakan sebagai chi-square. So dia punya null dia apa? Null dia adalah taburan adalah sama. Adalah sama. Dan alternatif dia adalah taburan adalah tidak sama. Ha. Okay. So contoh bila kita nak buat case square ni, kita akan fokus kepada penyakit lah. Eh. Kalau anda tengok dekat sini, kita ada penyakit. Contoh yang saya dapat bagi tahu lah. Macam sekarang ni kan penyakit. Kita ada penyakit Ah, uh, yang kita buat ni tadi. Penyakit apa? Penyakit stres lah kan. Katakan penyakit stres kan. Kita nak tengok ada tak perbezaan kadar orang yang dapat stres ni di kalangan lelaki dan perempuan? So, cara dia macam mana? Kita tengok kat data ni kan. Data ni kita akan ada ytotal.cat sama ada normal ataupun stres. So, sekarang ni saya tahu data ni anda tak ada ni. Ha, so, untuk mengelakkan masalah yang lebih beruncing, izinkan saya untuk share terus data yang sesi petang ni tadi. Boleh? Ha, yang saya rasa tadi ada kawan kita Puan Vani pun ada bagi maklum lah juga bahawa beliau memerlukan data ni kan. Okay, saya hantar. Takut saya betul lupa. So saya hantar sekarang data ni. Anda boleh klik balik dekat link tadi. Nanti saya share balik link ni. Nanti anda boleh download eh. Ha, dipanggil sebagai data ni lah. Our data. So this is our data. Data A ADRC. Saya akan save as lah. Save as. Waktu petang. Apa, apa panggil? ADRC petang. Okay. So, anda akan ada data petang. So data petang ni tadi okey izinkan saya pergi mm hmm okey saya akan upload sekarang data yang baru so make sure you all uh, download it accordingly lah sebab kat situ nanti akan ada data yang berkaitan dengan kategori-kategori yang kena okey selesai Kelas, okey boleh tengok dekat dalam chat also i'm going to share the link with you Okay. Please download and use it accordingly. Link. Okay, done Alright, ladies and gentlemen. So, selepas kita dah, um, apa ni tadi? Selepas kita dah tengok kan, kita punya penyakit ni tadi, kita ada dua penyakit. Contoh macam ni lah, bukan ada dua penyakit, dua outcome yang possible lah. Iaitu stres ataupun tak stres dan kita ada yang dipanggil sebagai lelaki ataupun perempuan. Eh. Kita panggil sebagai ha, proportion lah sama ada lelaki atau eh. So kita boleh gunakan chi square ni untuk menentukan ada tak terdapat perbezaan kadar tu tadi. So perbezaan kadar ni biasanya kita akan pergi kepada non parametric dan kita akan pergi kepada legacy dialog dan kita akan pergi kepada chi square. Ha, ini adalah contoh untuk kita tengok terdapat ketidak taburan penyakit eh. Ha, okay. kita pergi kepada yang pertama tadi. Contoh saya nak tengok yang paling basic lah. Saya nak tengok yang dipanggil sebagai um, y total dot y total dot cat lah eh. y total dot cat dia adalah kategori orang yang aa, sama ada normal ataupun orang yang ada stress ni eh. saya nak bandingkan ni dua je orang yang normal ataupun tak normal so saya akan buat hipotesis secara equal lah sebab kita ada tiga 30 orang kan kita ada 30 orang manusia dalam data ni kita ada 33 orang so secara umum dia kalau kita kata um, ada masalah ke tidak dalam kelas ni of course kita kena tahu dulu ada beza ke tidak orang yang dapat sakit dengan tak sakit ni kan so secara umum dia kalau kita kata oh okay maybe 50-50 kot ataupun mungkin bukan 50-50 ha, so itulah kita punya null dan alternatif maknanya kalau kita kata yang sakit dan tak sakit tu adalah 50-50 ha, itu adalah null lah maksudnya mereka yang sakit dan mereka yang tak sakit tu sama je lebih kurang tetapi kalau kita punya alternatif tu adalah berlainan iaitu mereka yang sakit dan mereka yang tak sakit itu adalah tidak sama. maksudnya ada something wrong dalam kelas kita. Ini contoh. Macam mana kita nak tahu benda tu exist or not as a problem. So kita akan letak y, uh, y total dot cat. Kemudian kita boleh uh, gunakan terus apa yang dipanggil sebagai chi square. So apa yang nanti chi square ni bagi adalah basically dia akan bagi anda um, data lah. Eh. Data chi square ni pun sebenarnya Aa, boleh dikira secara manual aa, Saya Alhamdulillah lah boleh, boleh Ngajarlah anda kalau nak cerita saya manual tu Tapi because of the interest of time Saya tak, tak cerita lah kan macam mana nak, nak Cerita yang manual tu Tapi yang basicnya adalah kita masukkan variable test Kemudian kat sini pun kita ada option Kita boleh pilih lah untuk buat descriptive Statistics Kemudian dekat situ anda boleh tekan butang reset Ataupun anda boleh tekan butang aa, Ok eh, untuk menghasilkan output dia Apa yang terjadi kita akan buat hipotesis lah. So hipotesis dia adalah seperti berikut eh. Dia akan ada hipotesis seperti berikut. So apa hipotesis dia? Penyakit stres eh contoh. Uh, null dia adalah distribution sama. Contoh lah eh distribution sama. Kemudian kita punya alternatif distribution tidak sama. Tak sama. So sama tak sama ni adalah ditentukan berdasarkan kita punya probability ataupun kita punya percentage lah yang dari segi bab stress yang tak stress tadi. Ini nombor satu. So ini adalah contoh chi square chi square nombor satu ataupun dipanggil sebagai chi square testing for the goodness of fit. Goodness of fit. ini uh, dia punya nama lah. Testing for the goodness of fit. Okay. Kemudian kita akan ada step nombor dua sama macam tadi, step nombor tiga sama macam tadi, step nombor empat sama macam tadi, step nombor lima sama macam tadi. Nombor tiga ni anda perlu run and report. Okay. Apa yang diperlukan run? Yang anda perlu tahu dia punya chi value. Okay. Ini panggil chi value. Okay. Kemudian kita akan ada p value. P value. Okay. So now mari kita buat analisis yang tadi saya maksudkan. Okay, non-parametric test, saya akan highlight dan saya tekan butang run. Ha, bila saya tekan butang run, maka dah keluar dah apa yang saya tunjukkan ni. Sekejap eh, ni tadi tersilap. Ha, guy Square. Okay, so kalau anda tengok kat sini output, kita ada. ada. Dipanggil sebagai ytotal.cat. Ada min pula lagi. Ha, min ni tak boleh pakai pun lah kan. Cuma nak tunjukkan. Bahawa diskretif statistik ni akan run juga diskretif statistik Tapi yang penting sebenarnya kita nak tengok bawah ni Normal kita ada 28 orang, stress kita ada 5 orang Dan kita dapati bahawa um, ada perbezaan antara kumpulan yang normal dan juga yang stress Which is yang paling ramai adalah kumpulan normal lah So maknanya keadaan ni bagus lah uh, Maknanya uh, tak ada apa nama ni ada something lah yang akan menyebabkan seseorang tu bagus ataupun ada seseorang tu menyebabkan tak bagus pasal stres dia. Namun begitu tak jadi isu sebab kebanyakannya adalah bagus. Eh. Ha, itu dipanggil sebagai distribution. Biasanya distribution ni, saya tunjuk contoh eh, distribution ni. Biasanya kadang, -kadang kita nak tahu paling senang adalah kumpulan umur eh. Kita nak biasanya kadang, -kadang kumpulan umur. Kita ada umur 20, lepas tu uh, 25, lepas tu 30. Ini contohlah kita ada tiga kumpulan umur kan? So kita pun ada penyakit. So kita nak tahu ni kita nak pilih yang mana satu untuk target. Ha, itu sebab kita gunakan chi-square ni tadi. Ini ha, ni contoh. Kita panggil sebagai chi-square testing for the goodness of fit. Untuk mencari perbezaan kadar. Ada beza ke tidak antara kadar yang berkenaan. Okey, yang terakhir chi-square ni yang paling utama lah yang dipanggil sebagai chi-square test for the independence. Eh. Ini yang nombor dua lah. Chi-square uh, test of independent. Independent. Times Square Test of Independence ni dalam bahasa Melayu yang saya fikirkan lah, yang saya nak buat untuk kamu faham ialah menguji menguji darjah kebebasan ha, menguji darjah kebebasan dengan kata lain, kalau kita nak buat hipotesis, kita akan buat macam ni eh. ha, contohlah kita akan kata hipotesis null dia, IV independent to DV Ha, kemudian kita akan bagi tahu IV dependent to DV. okey jelas tak ah ha, untuk saya punya chi square ni maksudnya kita akan buat uh, satu penyataan yang merujuk kepada faktor tidak bersandar dengan kesan nah ha, ni kita akan kata macam itulah kalau dalam bahasa Melayu tidak bersandar tidak bersandar dengan kesan so dia punya alternatif faktor bersandar dengan kesan So, ini dalam bahasa statistik. So kalau anda nak tulis dalam bahasa uh, biasa yang orang boleh faham, maka kita akan buat ayat seperti ini. There is no significant association. okay, Between uh, factor and outcome. Itu so, yang bawah ni pun sama. Kita akan buat there is significant an okay. association between factor and outcome. Okay, ini adalah contoh penulisan bagaimana kita nak membuat chi-square test for the independence. Okay, contohnya nanti kejap lagi kita akan cubalah tengok apakah data-data yang ada untuk kita buat perkaitan antara stress uh, stres ni dan juga kita punya condition lah. Okay, kalau anda perasan kat sini, kita ada y-total. y-total.cat ni akan digunakan sekejap lagi. Kemudian kita akan ada contoh lah. Eh. Ni saya ambil contoh saja. Saya ambil contoh saja. Saya nak tengok dia punya perkaitan dengan. Um, okay katakan ni tadi kita ada X kan. Ha, ni X total ni kan. Saya akan tengok ada tak perkaitan antara normal ataupun stress dengan X total. X total ni adalah grup uh, group lah. Group kumpulan. Okay group kumpulan. Tapi group ni nanti ada banyak group lah. Kita nak dua je. Kita nak two by two table ni. Eh. Okay, saya saya ubah eh. Saya ubah. Um, saya ambil apa lah. Uh, Okey lah. Saya ubah sikit lah total ni. Saya ubah sikit dengan meletakkan record eh. Katakanlah tadi kita dah buat uh, total. X total ni kita dah buat kan. Uh, tapi kali ni saya nak modify sikit. Saya akan buat dia sebagai X total. Dot N. N ni adalah new. Okey. Kemudian old and new. Terus so, saya akan buat macam ni eh. Tengok eh siapa yang kosong dia adalah satu siapa yang satu dia adalah satu okey kemudian saya akan buat jadi all other values adalah dua ha ni contoh okey sebab saya nak cakap nanti sekejap lagi siapa yang ada satu dia maksudnya uh, berisiko siapa yang nombor dua ni dia tidak berisiko eh sorry terbalik ni ah uh, yang, uh, okay. yang ini sepatutnya dua okey yang ini sepatutnya dua Okay, yang ini sepatutnya satu. Okay, maksudnya kalau tinggi skor dia tu, maka orang itu adalah mempunyai possibility untuk terkena penyakit ha, Stress stres ni lebih tinggi lah sebab dia punya dia tu banyak kan. Ini contoh lah. So, apa yang saya sedang buat ni adalah basically saya sedang record satu data yang baru yang dipanggil sebagai 121212. Okay, apakah satu itu? Satu adalah dipanggil sebagai low low risk ataupun kita panggil sebagai low stress ah eh, low trigger lah nah, ha, ni contoh low trigger dua ni adalah uh, medium medium to high uh, trigger okey eh, boleh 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 nampak eh apa yang saya buat ni eh? mungkin okay, untuk memudahkan penyeragaman data dan analisis maka saya akan uh, re-share -re eh. saya akan re-share balik semula saya punya Uh, file tadi. Okey, saya akan reshare balik. Yang ni saya perlu rename dulu sebentar. Petang first. Okay, so file upload. Saya akan upload semula. Okay, good luck to download the second one. Okay, second one ni uh, sama je dengan yang tadi. Nothing more than um, kita hanya tambahlah yang dipanggil sebagai xtotal.n. Okay, kat kalau anda tengok kan, kita ada uh, low trigger dengan medium to high trigger So kita punya hypothesis ni tadi, kita akan kata there is no significant association between factor and outcome So factor yang kita nak cerita ni sekarang ni adalah occupational factor lah Okay, kalau anda tengok balik kepada saya punya uh, nota ni yang saya tulis ni tadi Factor ni saya maksudkan adalah occupational factor Yang kita ada empat soalan tu kan, uh, so empat soalan tu siapa yang dapat empat markah tu memang high trigger lah Siapa yang dapat satu markah tu dia low trigger lah Ni contoh Alright, so macam mana nak buat analisis ni? Analisis bagi chi-square yang kedua eh, Ini chi-square yang kedua dipanggil sebagai chi-square uh, test of independent uh, Chi-square test of independence ni adalah menguji dalam jahkulurasan ni Kita nak tengok ada perkaitan ke tidak So kita akan pergi kepada analyze kita tak pergi kepada non-parametrik eh. Kita akan pergi kepada descriptive dan kita akan pergi kepada cross-tab. Okay. Ini uh, yang terakhir anda kena tahu. Itu chi-square. Analyze, descriptive, cross-tab. Okay. So bila anda tekan cross-tab ni, maka dia akan bagi row dengan column. Dan anda kena ingat bahawa apabila anda buat chi-square, column ni mestilah selalunya kesan. Mestilah selalunya kesan. Selalunya kesan So kesan ni maksudnya apa? Outcome lah So dalam case ni outcome kita apa? Outcome kita adalah y total dot Betul tak? Y total dot ni adalah kategori Antara orang yang sakit dan tak sakit ha. Okay So kemudian kita akan ada row Row ni siapa? Row ni adalah orang atau Sorry uh, Row ni adalah faktor lah Faktor So apa faktor kita tadi? Baru kita buat namanya x total dot n ha, Ini saja saja dibuat Sebab apa? Kita nak mengukur uh. kebersandaran antara waktu dan juga kesan. Okay. Kemudian kita akan pergi kepada radio button statistik. Okay. Dekat radio button statistik ni, ada tiga butang anda kena klik. Chi square contingency coefficient, pi and Cramer's V. Pi and Cramer's V ni, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, dia adalah sudo R. Sudo ni maksudnya penipu. R tu adalah R value lah yang kita buat tadi dalam correlation. That's so, dinamakan sebagai sudo R. Ha, sudo R eh. Kemudian kita klik butang continue dan anda boleh tekan paste. Tapi sebelum tu anda pergi kepada sales. Okay, ni biasa menjadi amalan saya. Biasanya saya akan ambil percentage by column. Percentage by column ini penting untuk kita tahu dia punya outcome ataupun dia punya impact lah towards our investigation eh. Kemudian kita tekan OK dan last sekali kita akan tekan butang eh uh, okey ataupun kita akan tekan butang syntax untuk generate kita punya syntax ya okey maka dah selesai okey saya highlightkan dan saya tekan butang hijau okey so kita boleh nampak kat sini kita ada low trigger, medium to high trigger dan kita ada normal dan juga stress eh. Normal 17 orang, stress 3 orang. Low trigger 17, medium to high trigger 11. Okey. Ini adalah contoh data kita eh, data kita. So kemudian kita tengok dekat bawah ni adalah chi square. Chi square ni nilai dia uh, kalau kita tengok dia dah tulislah 0.001. Maknanya tak signifikan lah. Tak ada perkalitan pun. Dan kita tengok nilai dia juga adalah 0.97. Sebab itu lebih besar daripada alpha. Iaitu gagal menolak null. And therefore we are going to make a conclusion. There is no significant association between X and Y. Kemudian kalau kita pergi kepada symmetric measures pun sama. Dia tidak menunjukkan prestasi yang baik lah. Untuk menunjukkan ada ketidakperhubungan antara X dan Y. So secara kesimpulan dia. Apa kita punya kesimpulan? Kesimpulan dia adalah. Uh, P value uh, More than 0.05 Reject null Okay Eh sorry uh, P more than 0.05 Fail to reject null Fail to reject null Selepas so, kita fail to reject null Make a conclusion Make conclusion Make conclusion apa dia? Okay, conclusion dia adalah There is No Association Okay Between Uh, between the this one lah. Dia apa? The trigger and outcome. Uh, maksudnya orang tu ada trigger high ke low ke dia tak ada kena mengena dengan dia punya outcome untuk mendapatkan penyakit stres tu tadi. Okay. So itu uh, lebih kurang sebesar sedikit saya punya contoh. So sekarang ni saya nak bagi anda latihan satu sebelum kita tamat dengan kita punya perbincangan ni. So menggunakan chi square testing for independence ya right? maksudnya chi square nombor 2 menguji darjah kebersandaran tadi tentukan aa, sama ada terdapat perkaitan ataupun tidak antara stress punya status dan juga mm, contohlah jantina ha cuba tengok ada tak antara jantina dengan stress level Sila Silakan ini juga terpakai eh, apabila anda punya data contoh kan eh, anda punya data tu anda memang nak tengok ada tak perkaitan antara jantina sebagai contoh dengan penyakit apa penyakit tu macam skor lah so anda tahu skor tu dalam numerik dan anda tahu bahawa numerik tak boleh buat uh, perhubungan dengan data nominal eh nominal kan macam uh, apa nama ni jantina dia adalah kategori, kategori data. so kategori tak boleh buat ujian perhubungan dengan uh, ujian uh, data kita yang numerik. So cara dia adalah kita perlu buat pengkelasan dulu. Kita perlu buat group. Uh, kita kena buat group pada kita punya uh, numerik data tu supaya dia boleh digunakan chi square. So cuba buatlah chi square. Male dengan female dan juga um, apa tu tadi? Y. Y kita adalah stress level. Silakan. Oleh kerana anda dah cuba jawab, saya bagi jawapan nak. Jawapan dia semudah ni je lah ya. Hmm. Saya reset dulu. So macam biasa ytotal.cat adalah kolum. Okay. So kemudian kita akan kolum. Uh, Lepas tu kita akan masukkan apa tadi? Race eh. Risk. Eh sorry gender. Gender kita akan masukkan dalam row. Ha, ni contoh outcome kita adalah ytotal.cat dan kita punya exposure ataupun kita punya risiko adalah gender. So pergi pada statistik kita akan ambil square contingency coefficient pi and kremers b ok continue dan last sekali but adalah kita punya cells so cells kita uh, akan kita pilih kepada percentage kolom ni dan kita akan tekan butang paste lah ok tadi kita dah buat untuk kita punya nilai x kali ni kita memang ambil yang demographic data ok demographic data So bila tengok eh data-data ni memang kebanyakannya tak signifikan pun. Okay. Alright. Ini contoh. Yang seterusnya. Y uh, total dot cat. Dan juga uh, gender. Male dan female. Is there any relationship? Kadang-kadang uh, orang tanya. Is there any relationship between the gender and also the. Um, apa nama ni? Health status. Ataupun stress status. So orang akan kata no. No sebab apa? Because the p-value. The p-value is 0.810. 810 ni adalah. Dia punya nilai lebih besar daripada alpha. Therefore. We fail to reject the null hypothesis. And when you fail to reject the null hypothesis, that's mean um, there is no association lah. There is no significant correlation antara um, X dan Y. X ni adalah faktor lah, Y ni adalah outcome. Uh, ini contoh dia. Ya. Dan bawah ni diberi juga symmetric measures ataupun dipanggil sebagai pseudo R. Mana yang dia itu pseudo R tu? Dekat value tu. 0.042 tu adalah value. Value bagi nak dibuat pseudo R ni. Tapi kalau dah macam gini, bawah daripada 0.2 memang kita tahu lah there is a negligible relationship between the um, exposure and outcome. Okay, so itu seba sedikit perbincangan kita pada hari ini. Saya just nak buat recap lah final sebelum kita tamatkan perbincangan kita secara uh, umum ni. So saya recap balik, kita ada dua jenis ujian. Okay, differences dan juga inferensi. Okay, so untuk ujian differences pula dia terbagi kepada dua, ya, yaitu para, ya, penciju, uh, kemudian parametrik dan juga non-parametrik. Okay, kemudian kita ada differences lagi satu ni tadi inferential, inferential terbagi kepada eh, inferential, pula, sorry, kita ada differences, kemudian kita ada correlation, correlation. So uh, differences kita ada parametrik dan kita ada non-parametrik non parametrik. Kemudian uh, correlation kita ada uh, Pearson, kita ada Spearman dan kita ada chi square. Uh, last sekali chi square. Chi square ni biasanya dia independence lah. Dia tidak ada kena mengena dengan yang lain-lain eh. So itu dia punya cerita dia. So um, kesimpulan dia adalah data kita ni dah berjaya untuk kita collect, dah berjaya untuk kita faham bagi tujuan analisa dan of course lah um, satu hari punya kursus ni agak stressful kalau nak faham semua dan dengan praktikal yang anda mungkin buat mungkin tak buat mungkin buat sebahagian uh, dia tak berapa cemerlanglah. Nah, oleh demikian saya advise anda untuk uh, cuba buat pada masa yang akan datang. Uh, kita ada descriptive eh ya, tadi. Ah uh, kemudian kita ada uh, inferential dan inferential ni pula kita terbagi kepada dua iaitu differences dan juga correlation. Okay, so kita ada um, differences yang namanya parametric dan juga non-para. Dan differences ni pula lebih kepada K kumpulan. Kumpulan satu, kumpulan sama dengan dua, kumpulan lebih besar daripada dua. Dan juga T1 against the T2. And then the correlation also are being divided into two parametric. Dan juga non-para. Okay ni secara umum lah eh. Uh, descriptive pula tadi kita dah belajar mengenai EDA. Kita dah belajar mengenai normality. Kemudian kita dah belajar juga mengenai uh, EDA normality um, MCT dan juga MD dan juga last sekali adalah reliability. Ha, reliability ni kejap lagi saya tunjuk lah secara umum je lah reliability ni nak buat macam mana. Um, kemudian kita adalah nama-nama test dia. Ni semua anda kena uh, cuba aware lah eh apa benda dia. Dan last sekali adalah chi-square. Okay chi-square ni adalah satu ujian hipotesis yang boleh buat dua-dua adalah untuk ujian difference dan untuk ujian um, association. Maksudnya perkaitan lah, dia boleh buat untuk perkaitan dan dia juga boleh buat untuk perbezaan. So mari kita tengok contoh yang pertama EDA, Exploratory Data Analysis. Dalam ni kita belajar mengenai normality, kita belajar mengenai MCT, Mean Mode Median, kita belajar mengenai uh, measurement of dispersion. Kemudian kita belajar mengenai reliability, sekejap lagi lah eh, reliability ni sekejap lagi lah. So saya tunjukkan reliability sekejap. So reliability ni contoh kita ada soal soalan eh, katakan kita ada soalan iaitu Y1, ini adalah soalan question A lah. Y1 sampai lah Y7 ni kan kita nak tahu sama ada dia reliable ataupun tidak kita akan buat reliability test eh. Analyze um, Scale Reliability Analysis. So ini cara nak membuat reliability test Analyze Scale Reliability Analysis So kita akan masukkan Y1 sampai lah Y7 ha, masukkan So kita akan pakai kerombak alpha Ini dipanggil sebagai Internal Consistency Reliability Test Internal Consistency Reliability Test ni untuk mengukur Konsisten uh, ataupun tidak kita punya um, data yang kita uh, miliki tadi Okay saya ulang, analyze, scale, reliability analysis um, Saya perlu tambah baik ni sebenarnya Okay, uh, tengok ni, eh. reliability Okay, reliability analysis Kita dah pilih dah tujuh soalan tadi Kemudian saya akan pilih statistik, uh, kat sini tadi saya lupa nak maksudkan kepada kamu Kita akan letak kepada item skill and skill if item deleted. Ah ha, ini penting. Kemudian kita akan tekan butang paste. Ha, kita akan generate syntax. Eh. So syntax yang telah dibuat ni ada dan saya akan letak ke dalam github lah. Nanti saya tunjuk sekejap lagi macam mana nak dapatkan syntax-syntax ni dengan mudah. Eh. Okay dah habis. So kita akan tengok reliability kat sini. So nilai reliability ni sepatutnya berada pada julat lebih daripada 0.7 ha, Macam ni lah, 7 item dia 0.9 Maknanya reliability dia bagus So inilah yang kita nak, instrumen yang macam ni yang kita mahukan eh. Ini contoh apabila kita buat reliability test ha, okay. So itulah sebab sedikit pasal kita punya ujian deskriptif Kemudian kita ada ujian yang dipanggil sebagai inferensi So dalam ujian inferensi tadi anda pun telah didedahkan dengan dua uh, komponen utama eh sebenarnya anda buat master PhD pun anda akan belajar benda yang sama je lah. cuma dia mungkin ada tambahan lagi pada ujian inferensi ni uh, selain daripada ujian perbezaan anda kena buat correlation dan mungkin anda kena buat model uh, macam itulah so secara umumnya kalau macam ni ujian differences anda akan ada uh, non parametrik dan juga parametrik dan macam biasa dia terbagi kepada jenis-jenis kumpulan Kemudian kalau data yang correlation ni kita akan ada dua iaitu non-parametrik dan juga parametrik. Iaitu data bertaburan normal dan data tak bertaburan normal. Spearman dan juga Pearson. Dan last kali bernulis adalah chi-square. Di mana chi-square adalah satu ujian yang boleh digunakan untuk dua objektif iaitu menentukan perbezaan kadar dan satu lagi adalah mengukur kebersandaran ataupun pengaruh. Ha, itu dipanggil association okay. Dan ujian-ujian um, perbezaan seperti kumpulan sama dengan satu, kumpulan sama dengan dua uh, One sample t-test, independent sample t-test, uh, one way ANOVA dan juga uh, PET sample t-test Itu semua boleh didapati di dalam nota-nota yang terkemuka eh. Anda dah boleh dapat lah. Dan begitu juga uh, dengan penulisan eh. Apabila anda dah siap semua ni Maka dia akan ada kaedah penulisan eh. Penulisan ni saya highlight sikit je lah eh. Penulisan Okey, secara umum dia Apabila kita buat apa-apa objektif penulisan eh. Contoh anda nak buat ujian uh, Perbandingan, eh. ni contoh saya bagi lah Perbandingan lelaki Dan wanita uh, Mengikut Stress level, contohlah stress uh, value Stress antara lelaki dan perempuan So stress antara lelaki dan perempuan So macam ni table dia akan dibentuk eh. So dia akan ada variable dia akan ada male, dia akan ada female, kemudian dia akan ada mean, dia akan ada SD, dia akan ada uh, Statistik Dan juga dia akan ada p-value, Ini ha, contoh ha, Data kamu nanti akan macam ni ha, Ini cara nak membuat tabulasi data lah So kita akan ada mean untuk male, mean untuk female, SD hmm. untuk male, SD untuk female Dan kita ada satu value kat sini dipanggil sebagai statistik, statistik value lah ataupun kita punya uh, independent sample t-test tadi dan juga p-value kat sini. Berapa nilai dia? Ini And cara anda nak membuat tabulasi data. Eh. So kat bawah ni anda boleh letak notes dan anda boleh nyatakan lah there is a different or there is no different between these two. So macam ni kita nak buat conclusion kita akan cakap lah there is, there is no ataupun there is significant significant um, different Okay, between. Uh, ni penting ayat ni. Between apa dengan apa. Okay, there is a significant different. Um, saya tulis cantik-cantik lah kan supaya anda boleh dapat manfaat dia sekejap. Ni contoh conclusion eh. There is significant uh, different of stress score. Contoh lah stress value between gender at Uh, level of Significant uh, 0.05 contoh eh uh, So kita akan uh, letak nota kat situ lah Where the t uh, statistic sama dengan berapa Kemudian P-Value sama dengan berapa Okey, lepas tu baru anda boleh tambah lagi lah Apa-apa yang anda nak tulis lah contohnya uh, Male Indicate Higher Uh, score as compared to female. However, it's not statistically significant. So ayat-ayat ni memang uh, akan diperlukanlah untuk anda membuat anda punya uh, jawapan. Okay, habis tentang pertanyaan saya, saya just nak double check mengenai anda punya uh, LMS. So pastikan anda semua telah masuk dan menjadi ahli LMS. Siapa yang belum sila masukkan. Sebab semua assignment akan dibuat melalui LMS. Um, assignment saya bercadang untuk bagi sebelum cuti raya. Tapi saya ada dengar cadangan-cadangan juga selepas Raya Jadi saya nak tanya anda lah anda nak selepas Raya ataupun sebelum Raya Ataupun nak Raya tahun depan saya nak tanya Berikut ada jawapan lah kan ke? Boleh apa, apa yang boleh tu? Ke tak payah buat? Okay, uh. okay saya buat uh, Saya akan bagi awal lah boleh eh saya akan bagi awal So um ini adalah kita punya LMS ataupun kita punya kelas uh, bersama saya adalah puan Sharizan so saya minta anda semua bersedia uh, dekat sini kita ada 10 participant eh kepada yang belum masuk lagi tolong masuk uh, siapa yang tak masuk lagi ni tolong masuk sebab nanti kita nak bagi assignment semua dekat dalam ni kita akan ada satu assignment yang contribute uh, quite significant numbers of uh, point ya, dalam anda punya continuous eh lepas tu nanti kita akan minta anda buat Uh, report lah. Report dia simple je. Anda akan diberi data, anda akan buat semua analisis yang dimaksudkan. Uh, dia akan bermula dengan deskriptif, dia akan bermula dengan inferensi, eh, dia akan bermula dengan deskriptif, dia akan bermula dengan normality, dia akan bermula dengan MCT, MD, semua yang kita cerita tadi. Oh, ada satu lagi yang saya tak cerita eh, secara spesifik kepada anda semua adalah graphical measures. Ah, uh, graphical measures secara normality saya dah ceritalah tapi Function graph ni tadi saya tak tunjuk kepada anda eh uh, tapi nanti anda boleh explore lah dekat sini Dalam SPSS kita ada chart builder dan kita ada legacy dialog dan kita boleh pilih sendiri our chart between X and Y And why you choose the certain, certain charts uh, regardless of another chart is because of the function itself eh Okay um, saya rasa mana yang tak sure nanti kita akan maklumkan lah dekat dalam LMS saya harap lah eh um, bukan 9 bukan 10 orang je lah saya agak lebih lagi lah ni ada lagi yang tak masuk siapa yang ada problem nak masuk dekat dalam LMS ni dah tahu kan anda punya normal key Puan Syarizan dah bagi tahu kan tak kan dah ada nah, kalau ada dah, 5 orang lagi tu tak masuk Ya, kalau ada lagi yang tak masuk, saya mohon mencadang lah untuk anda masuk supaya nanti assignment semua akan based on this system. Eh. Alright, tak apa. Itu sahaja daripada saya um, Saya buka soalan lah kalau ada Dalam 5-10 minit untuk saya bantu Untuk uh, entertain soalan-soalan tuan-tuan dan perempuan Dipersilakan kalau ada soalan Ada soalan ya? Okay saya dalam kesempatan ni Saya ingin mengucapkan uh, tahniah dan syabas eh? Sebab kita berjaya eh, mengharungi beberapa jam yang kritikal eh biasalah kan bulan puasa lepas tu, belajar statistik memang kering lah kepala uh, so possibility untuk berlakunya dehydration dan hilang fokus tu amat tinggi uh, namun saya bersyukur lah sebab diberi peluang untuk berkongsi pengalaman ini kepada anda dan uh, saya mohon jika anda ada apa-apa masalah boleh rujuklah kepada Puan Syarizan ataupun saya dalam pemahaman topik ini lah uh, walaupun anda mungkin taklah menggunakan ilmu ni 100% untuk buat research eh. tak menggunakan 100% ilmu ni untuk uh, anda punya tugasan sebagai seorang profesional yang berkenaan eh. tetapi saya percaya bahawa ilmu ni boleh digunakan untuk anda punya uh, penyelidikan, oleh anda punya jabatan, oleh anda punya skill pada masa yang akan datang. Lah. Itu secara umum saya bagi tahu. Okay kalau tak ada soalan saya serahkan kepada Puan Syarizan lah untuk conclusion remarks. Okay uh, soalan Cik Sanzuan akan letak bila? saya tak kisah pun bila nak. Uh, okay. Uh, let's saya, say. Saya, boleh letak. Lah. saya plan saya letak sebelum Raya lah. Nanti. Namping... Uh, yes. Uh. Uh, soalan letak sebelum Raya lepas tu student kena collect dua puluh hari bulan Mei. Hmm. Okay. okay. Uh, so banyak masa kat situ. Ada almost dalam dua tiga minggu tiga minggu dua minggu solid dua minggu tiga minggu. Okay, so yang okay. itu nanti saya ambil maklum. Uh, nanti saya akan maklumkan dekat dalam IBES dan juga uh, announcement. Make sure so student semua masuk eh dalam IBES uh, supaya anda tak uh, lost any uh, apa current information. Ya. Yeah. Hmm. Okay, ada beberapa soalan dan pukul berapa pukul empat lebih ni. Nanti Sik Sazuan akan letak juga yang recording this one kan. Ya benar, ya benar. Eh. Semua recording saya ni akan saya letak dekat dalam um, saya punya YouTube channel ataupun uh, dekat dalam saya uh, punya LMS juga lah. Eh. So make sure you download lah. Uh, so uh, student boleh rujuk balik apa yang tak yeah, faham betul. tadi. Uh. Okay itu sajalah kot. Kita end kita punya kelas. Terima kasih banyak Cik.